Alah, kalau tak ingat, malam ni kita akan cuba recap balik. Okay now, <coughs> so kita nak cerita tentang pressure. Nah, kita nak cerita tentang pressure. So when we talk about pressure, bila kita cerita tentang pressure, setiap kali bila kita buka satu topik baru dalam fizik, dalam apa-apa subjek, sekalipun kita kena zoom out dulu. Kita zoom out, kita tengok, kita belajar tentang apa tentang subjek tu. Ataupun topik tu. So when we talk about pressure, kita ada empat benda besar yang kita nak tengok. Ni, kita ada empat benda besar yang kita nak tengok. Ha, apa dia kita nak tengok? The first thing is kita nak belajar tentang pressure. What is pressure? Benda tu kita kena define dulu. Buat apa-apa pun dalam fizik ni kita bukan sekadar nak hafal-hafal macam tu je. Kita kena faham. Nak faham kita kena define dulu apa benda pressure tu. Okay. Now, lepas kita belajar tentang pressure, we are going to learn about pressure in liquid. Pressure dalam cecair. Next, we are going to learn about atmospheric and gas pressure. Yang seterusnya dah belajar pasal pressure, pressure in liquid, atmospheric and gas pressure. We are going to learn about principles in pressure. Ha, ada berapa prinsip-prinsip yang ada dalam pressure ni? Ha, kalau ingat lagi, kita ada tiga prinsip besar dalam pressure untuk level SPM. Kita ada apa? Kita ada Pascal's principle. Yang kedua kita ada Archimedes principle. And the third one we have Bernoulli's principle. Okay. Dan kalau awak perasan, ha, kalau awak perasan, bila saya buat line-line ni, Dekat line pressure tu saya buat dotted line. Kenapa dotted line? Sebab dalam SPM, KSSM form 5, kita dah tak masuk, dah tak ada dah sub, sub topik pressure ni. Dia terus masuk dekat bahagian pressure in liquid, atmospheric dengan principles in pressure. Kenapa dah tak ada? Dah tak ada sebab benda tu awak dah belajar dah waktu lower form. Ha, tapi malam ni kita akan cuba recap balik. Ha, kita akan cuba recap balik. Okay, now yang seterusnya. Yang seterusnya, ha, sebelum tu patah balik sini jap. Bila masa awak belajar benda ni? Ha, ni pressure ni, chapter pressure ni bila awak belajar ni? Awak belajar chapter pressure ni waktu form tu, dalam buku teks form tu. Waktu form tu. Kenapa nak kena ulang balik? Kita nak kena ulang balik sebab benda yang awak belajar dua hari lepas pun boleh lupa. Apa lagi benda yang awak belajar tiga tahun lepas apa, ataupun dua tahun lepas. So kita kena recap balik sebab TV concept of pressure tu penting kalau kita nak bincang tentang benda-benda lain ni. Ha, kena kena master bahagian pressure tu dulu. Okay next yang seterusnya. Yang seterusnya, ha, ni, kita nak tengok benda ni. Ha, ni. Kita nak tengok benda ni. Apa benda ni? Satu, dua. Ada satu set ni. Kalau tengok dalam saya punya hand up tu ada satu set macam ni. Apa benda ni? Ha, ni. Ini adalah cerita tentang pressure secara ringkasnya. Ha? Ha, ni. Awak nampak benda ni? Ini nama binatang ni dog. Ha, nama binatang ni dog. Apa benda dog ni? Dog ni biawak pasir. Biawak pasir tu biawak yang dekat padang pasir tu bukan biawak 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 longkang kat, kat Malaysia ni. Biawak pasir top. Okay now, apa benda yang saya nak tunjukkan dengan top ni, basically kita nak tunjuk yang pressure ni ada di mana-mana. Eh, Katakanlah awak duduk dekat atas daratan ni, daratan biasa ni, kita ada konsep pressure. Nanti kita akan tengok secara ringkas. Ha, awak rasa pressure tertekan apa semua, tertekan dengan kehidupan yang ada sekarang ni, katakan. Apa kita buat? Kita pergi tepi pantai, cakap nak duduk bawah laut lah. Duduk bawah laut nak hilangkan, nak hilangkan pressure di atas daratan tadi tu. So apa jadi? Rupa-rupanya bawah laut tu pun ada pressure juga. So kita jalan lagi. Jalan, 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 jalan naik gunung. Naik gunung nak hilangkan pressure. Rupa-rupanya atas gunung tu pun ada, ada pressure juga. So dalam fizik ni kita nak tengok pressure atas darat, pressure dalam laut, pressure atas apa, tempat yang tinggi. Kita nak tengok tiga-tiga jenis pressure ni. Kita nak belajar apa benda pressure tu. Apa benda pressure in liquid, apa benda atmospheric pressure dan gas pressure dan macam mana kita nak hadapi pressure-pressure ni. Ah ha, tu cerita pendek dia. Yang seterusnya. Yang seterusnya lepas kita dah belajar pasal pressure tiga benda ni, kita nak masuk pula yang bawah ni. Ha, kalau ada yang ingat lagi, kalau kita tengok gambar-gambar ni kalau ada yang ingat lagi, bahagian yang pertama ni yang kiri ni kita nak cerita tentang apa? Ini kita nak cerita tentang Pascal's principle. Ha ni, saya tak tulis, saya buat gambar dia. Yang kedua ni, benda-benda terapung ni, kapal-kapal selam, kita ada uh, hot air balloon, anak ha, cerita pasal apa benda-benda terapung ni? Itu nak cerita tentang Archimedes principle. And then, kita ada cerita tentang uh, apa fluid yang mengalir, moving fluid, fluid yang mengalir. Fluid yang mengalir tu kita nak kaji tentang Bernoulli's principle. So basically, kita akan belajar tentang tiga jenis pressure ataupun empat jenis pressure ni and then kita akan masuk cerita tentang principles in pressure. We have Pascal's principle, Bernoulli's apa Archimedes principles and Bernoulli's principle. Itu secara ringkas. Nanti saya akan buka kita saya punya apa nota ringkas ni. Okay, now. Kita nak pergi pada pressure. So what is pressure? Ha? Pressure ni adalah cerita prerequisite knowledge untuk orang belajar pasal pressure in SPM. Apa maksud prerequisite? Prerequisite tu maksudnya benda yang awak kena tahu sebelum awak belajar secara detail dalam SPM ni. Macam contoh eh, kalau uh, kalau saya boleh bagi analogi, contohnya kalau awak nak buat isi dalam bahasa Melayu, prerequisite awak awak kena tahu ABC dulu, kan? ABC tak hafal macam mana nak buat isi? Pressure tak strong macam mana awak nak kaji tentang pressure liquid, atmospheric pressure dan sebagainya. So walaupun benda ni awak dah belajar waktu form 2, ha ni, dah belajar waktu form 2, tapi benda tu saya faham, benda tu benda lama. Bila kata benda lama, ha, tu masalah dia. Kita nak cuba ingat balik. Kita kena ingat ingatkan balik. Okay, now. Macam saya cakap tadi, when we talk about any topic in physics, dalam dalam hidup lah sekalipun, bila kita ada apa-apa masalah ataupun ada benda-benda baru yang kita nak kena tahu, first kita kena define dulu benda tu. So, what is pressure? you have learned in form 2. Saya cuba slowkan, eh. Uh, slowkan saya punya pace ni. Sebab kadang-kadang kalau cakap seseorang ni, dia punya semangat dia eh, macam sikit. Laju pula. Saya cuba slowkan. So what is pressure? Pressure ni definition secara akademiknya maksudnya adalah force acting per unit area. Apa maksudnya ni? Maksudnya macam ni. Contoh eh, for example, katakanlah awak ada satu objek ke bawah ni. Kita konsisten lah kita letak dot tadi. Dot. Dot ni comel. Dot. Okay now, katakanlah kita ada dot kat sini. Objek. Lepas tu atas dot tu kita letak katakanlah satu objek lain. Ha, kita letak objek lain satu objek lain. Kita letak atas dia. Kita letak satu objek lain. So apa yang akan jadi adalah dot tu akan merasakan tekanan. Dia rasa tertekan kerana ditekan daripada atas ataupun terasa pressure. So what is pressure in physics? Pressure in physics maksudnya adalah force acting on a unit area. Mana force tu datang? Force tu datang daripada weight of the object ni. Ha, itu force. Yang bertindak ke arah mana? Ke atas apa? Yang bertindak ke atas satu area kat sini. Area force yang bertindak kepada satu area objek. Itu kita panggil sebagai pressure. Ah, ha, basically kalau awak kena tekan, itu pressure lah tu. Literally press. Press tu pressure, kena tekan. Rasa tertekan. Next. When up, kita, bila kita dah cerita tentang definition of pressure, dalam physics, bila kata pressure, P-R-E-S-S-U-R-E. -E. -S -S -U -R -E kan? Dulu kita nak tulis tak pakai tak pakai komputer. Kita boleh pakai tangan, pakai pen. So bila kata tulisan panjang-panjang tu, physicist ni tak minat. Physicist ni dia jenis manusia yang efficient iki emalas kan so kita nak keluarkan satu cara satu kaedah untuk represent pressure tanpa perlu menulis pressure so apa kita buat kita akan bagi simbol what's the symbol for pressure simbol for pressure secara standard ni kita akan pakai p capital p Itu simbol for pressure so bila kita cerita tentang set chapter pressure dalam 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 uh, malam ni bila saya tulis p besar itu maksudnya pressure lah tu ah ha, itu maksudnya pressure lah tu next tak lengkap fizik kalau tak ada matematik. Ha? Ah, mathematics is the language of physics. Matematik ni lah yang nak menggambarkan, nak explain fizik. Ah, kita bukan sekadar nak explain secara semang-semang uh, kosong. Kita explain kita berisi. Isi dia macam mana? Kita akan gunakan matematik. So, apa mathematical equation untuk pressure ni? Datang daripada mana mathematical equation tu? Dia datang daripada definition kita tadi. Force acting per unit area. So, apa kita punya apa kita punya mathematical equation ni dia P is equal to F over A P pressure is equal to force acting on a unit area ah itu maksud dia next dah ada mathematical equation dalam fizik lagi benda yang penting lagi adalah contohnya ini SI unit unit dalam fizik, unit ni sangat-sangat-sangat, amat-sangat-sangat, sangat-sangat-sangat, amat-sangat-sangat, empat hari kemudian, sangat-sangat-sangat penting. Unit ni sangat penting dalam fizik. Kalau nombor tu tak ada unit, mungkin bermaksud unit-unit ni dah di-cancelkan. Tapi unit tu lah benda yang penting dalam fizik. Bukan sekadar nombor tu. Dengan unit tu lah kita nak cerita apa benda yang awak tengah cerita dalam fizik ni. So what's the SI unit for physics? And for for pressure? So SI unit for pressure, cara nak buat dia adalah macam ni. So SI unit for pressure, SI unit for pressure, pressure is equal to F over A. So SI unit for pressure is the SI unit for force divided by area. So what's the SI unit for force? SI unit for force is newton. SI unit for area is meter squared. So I put SI unit for pressure, newton per meter squared. Ya? Ha, itu unit dia. Mana nak datang unit? Unit datang daripada mathematical, equation. Mana datang mathematical equation? Datang daripada definition ni tadi. Okay, next. Ada juga unit-unit ni yang kita bagi special name. Contoh Newton per meter squared. Newton per meter squared ni ada special name. Apa special name dia? Special name dia namanya adalah Pascal. Simbolnya adalah PA. Ha, dunia SI ini adalah Pascal. Simbolnya adalah PA. So kita pergi tengok contoh, contoh ringkas. Cerita pasal dog kita tadi. Let's see that we have a dog. Eh let's see that we have a dog. We have a force acting downwards towards the dog for 30 Newton. Kita ada 30 Newton tolak ke arah dog tu. On a surface area of 20 cm squared. What is the pressure exerted to the dog? Ataupun berapa nilai tekanan yang dog tu rasa? So kita nak buat eh, nak buat jalan kerja dia, apa kita buat? First we have to define what is pressure. So this is pressure. Ha, ni. Ini pressure, F over A. Pressure is equal to F over A. So, bila dapat F over A, kita masukkan nilai, kita masukkan benda yang kita tahu. Apa yang kita tahu? Kita tahu F is equal to 30 Newton and A is equal to 20 cm squared. Okay, now. So, sekarang ni persoalan. Nak tukar SI unit ke tak nak tukar? So, kalau tak nak tukar, apa jadi? Okay, kalau tak nak tukar, kita tengok. Kita akan dapat 30 Newton divided by 20 cm squared. Potong-potong, so kita akan dapat 1.5. Apa unit dia? Unit dia adalah Newton per centimeter squared. Okay, next. Kalau kita tukar, apa faedah kalau kita tukar? Kalau kita tukar SI unit, kita akan dapat macam ni. Kita akan dapat 30 Newton divided by 20 darab dengan centimeter squared. Macam mana cara nak tukar 20 sentimeter squared kepada meter squared? Cara dia macam ni. Kadang-kadang ha, ni. tak ingat kan? <coughs> 20, 20 cm 2 nak tukar kepada meter square. Awak kena ingat, when we talk about square, ada square lah, ada cube lah apa atas tu. Basically, ceritanya adalah 20 cm 2 meter square. Kenapa jadi macam tu? Contoh, eh? ha, ni jajah matematik lah sikit tau Contoh, katakanlah kita ada apa apa square, A darab B. So, the area is, ha, area adalah A times B. So kalau kita ada contohnya, kita ada square, cantik sikit. Kita ada square, oh, you. last last. Kita ada square, okey, Contohnya nilainya adalah katakanlah 2 cm. Sini adalah 6 cm. So apa yang awak akan dapat? Awak akan dapat 2 cm times 6 cm. So kita akan dapat 2 kali 6 adalah 12 Centi times centi adalah centi squared and meter squared. Dan kena ingat centi itu kena squared sebab apa? Sebab dia ada nombor. Nombor berapa centi itu? Centi itu adalah 10 negatif 2. So, bila kita nak pecahkan kepada meter, apa yang kita kena buat? Kita kena keluarkan semua nombor yang ada. Nombor apa yang ada? 20 times centi. 10 negatif 2 kuasa 2 meter squared. Ha, dapatlah macam ni. Ha, cerita pendek eh. So bila dah dapat macam tu apa kita buat? Kita buatlah pengiraan. Buat pengiraan, buat pengiraan dapat jawapan ni. So bila dapat jawapan ni, apa benda kita boleh buat dengan jawapan ni? Jawapan ni disebabkan dia adalah SI unit, kita boleh represent the value as 1.5 times 10 to the power of 4 newton per meter squared or 1.5 times 10 to the power of 4 pascal. Unit sebab tu eh, sebab tu unit kita kena buat daripada awal pengiraan. Kenapa buat daripada awal pengiraan? Supaya awak tahu unit akhir awak tu tinggal apa. Kalau katakanlah awak tak buat unit kat sini, tak buat unit kat sini, tak buat unit kat sini, tiba-tiba jawapan akhir yang keluar macam tu, contoh. Lepas tu keluar apa? Cakap unit apa last sekali ya? Ha, bantai kat situ, Newton per meter square. Dapat 1.5 pascal. Buat macam tu, ha, terus salah lah jawapan awak. Macam mana nak tahu jawapan yang betul? Unit yang betul, kita keluarkan unit daripada awal sampai habis. Bukan waktu last sekali baru kita letak unit. Itu ha, cerita pendek dia berkaitan dengan pressure okay. So, kita patah balik kepada um, kita punya nota ringkas ni tadi ha, So, kita buka dia So, ni cerita pasal pressure Now, kita nak bawa dop ni Kita nak bawa dop ni, tadi kat sini Kita nak bawa dia masuk dalam air pula Kita nak cerita, we are going to talk about pressure in liquid Kita nak cerita tentang pressure in liquid Ha, ni. Sama juga pressure in liquid. Apa benda pressure in liquid ni? Dia pressure juga. It is a type of pressure. Tapi what is pressure in liquid? So kita tengok definition. Macam saya cakap tadi, kita tengok definition dulu. So definition of pressure in liquid is the pressure due to the weight of column of liquid on an object. Kalau kita cerita tadi, ha, kalau kita cerita tadi, macam dog ni tadi, dog, ha, ni dop ni tadi, mana datang pressure dia? Pressure dia datang daripada objek yang duduk kat atas ni. Bila dok ni duduk bawah air, weh, bawah air, apa yang jadi adalah di atas ataupun di sekeliling dok tu dikenakan weight of column of liquid. Atau kita kata column of liquid tadi tu. Column of liquid tadi tu yang tolak kepada dok tadi tu. Tekanan yang dirasa datang daripada liquid yang duduk dekat atas dia. Okay, settle simbol. Macam saya cakap tadi, pressure in liquid. Kalau ada pressure pun kita malas nak tulis, apa lagi pressure in liquid. So, kita kena letak simbol. Kena letak simbol. Ha, kena rajin, kena kena efficient. Ikut yang malas kan. Ha, dia efficient fizik ni. So, simbol dia apa? Simbol dia pressure juga. Ah ha, dia macam-macam simbol, tak ada masalah. Simbol dia pressure juga. Pressure in liquid L. Pressure in liquid L besar. Ikutlah, tak ada masalah. Yang penting awak define Awak awal Awak define contohnya PL ni adalah pressure in liquid. Okay. L ni. Kenapa saya buat L macam ni? kenapa L kecil saya buat macam tu? Dalam saya punya lecture ni, saya akan buat macam tu, L tu sebagai macam tu supaya nak mengelakkan kekeliruan sama ada saya tulis satu ke, I besar ke, L ke. Tak tahu. So, apa saya buat? Kalau satu, saya akan buat macam ni. Kalau I besar, saya buat macam ni. Kalau L kecil, saya akan buat macam tu lah. Untuk membezakan antara benda-benda simbol-simbol lain tu. Okay, next. Yang seterusnya. Yang seterusnya, macam mana nak derive equation tu? macam mana dirah macam macam mana kalau kita tengok eh mathematical equation tu macam nak keluarkan mathematical equation of uh, pressure in liquid so cerita dia pendek macam ni eh. cerita sama eh yang pertama kita ada basic kita pressure is equal to force over area benda ni penting kita kata tadi benda kau kena tahu cerita pasal pressure dulu sebab benda ni akan keluar kat mana-mana ni bila cerita pasal pressure so bila kita cerita pasal pressure fl fl tu apa force exerted by the liquid AO tu apa? surface area of the object. Ha ni. Surface area of the object. Ataupun saya buat gambar sini. Ni surface area yang dikenakan air kat atas sini. Itu kita panggil sebagai area of object. Okay now. Siapa yang kenakan daya kat bawah ni? Yang kenakan daya kat bawah tu adalah air. So air ada berat. So F is equal to WL over e 0 Maknanya force tu datang daripada weight of liquid column. So weight of liquid column, awak dah belajar dah sebelum ni, kita dah belajar apa? Awak dah belajar W, kita buat kali lain. Kita dah belajar W is equal to MG. So, apa saya buat? Saya pecahkan W is equal to MG. So, bila when I, when I am talking about weight of the liquid, I'm talking about mass of the liquid, gravitational acceleration of the liquid, mana semuanya L sebab saya pecahkan daripada L besar tu tadi. Divided by a naught. So, awak belajar juga satu lagi sebelum ni, waktu form 2 juga. Ah ha, ni masalah belajar waktu form 2 ni, 2-3 tahun lepas ni. You learn about density. What is density? Density maksudnya mass over volume. Makanya, mass is equal to density times volume. Saya pecahkan M tu kepada rho V. Bila saya pecahkan M, M siapa? M liquid. Maknanya rho tu adalah rho liquid. V tu pun adalah V liquid. So, dapatlah equation kita. Rho VG divided by E0. Okay. Dan kita kena ingat pula, ha, nak, nak buat apa lagi ni? Kita akan buat, contohnya, kita sebab kita tahu akhir nanti orang belajar dia akan dapat row HG. Ha, ni, akan dapat macam ni ni. Macam mana nak keluarkan benda tu? So, awak dah belajar dah, volume is equal to area times height. Area times height. So, dalam kes ni, apa yang kita ada, saya pecahkan lagi. Pecahkan apa? Saya pecahkan ceritanya volume of liquid ni kepada area times height ni tadi. Maknanya kalau saya pecahkan liquid, area of liquid, height of liquid column. So, dapatlah kat situ, rho A, H, G, A0. Next. Apa lagi yang kita akan dapat? AL ni apa? AL tu adalah area of liquid yang bertindak kepada objek ni tadi. Kalau tak ada objek, tak adalah area of liquid ni. Kalau ada objek, ada area of liquid yang bertindak kepada objek. So, area of liquid yang bertindak kepada objek, sama dengan area of the object yang dikenakan tindakan kepada dia. <laughs> Maknanya, kalau objek tu besar ni, makna besar ni lah dia kena tekan. Tu yang saya tulis kat sini. Area of liquid exerted on the object is equal to area of the object. Ha ni. Okay. So apa kita boleh buat? So kita boleh cancel outkan dua ni. Dan akhirnya kita akan dapat rho Hg. Rho tu siapa? Rho of liquid displaced. H tu siapa? H tu adalah depth of liquid displaced. G tu siapa? G tu adalah gravitational acceleration uh, of the liquid. Uh, of, of the liquid. Ha? Gravitational of the acceleration of the liquid. Maknanya kalau kita buat eksperimen ni di bulan, kita akan dapat value lain lah. Ha, itu cerita pendeknya. So dapatlah rho Hg. Dan biasa G tu tak payah buat L lah sebab kita buat kat bumi je. So apa SI unit for pressure in liquid? Ha? Apa SI unit for pressure in liquid? So bila kita katalah Contoh kalau kita, uh, bila saya tanya, what is the SI unit for temperature? Kelvin. Apa SI unit for temperature of kata? Kelvin. Apa SI unit for temperature of, let's say, cake? Uh, Kelvin. So, dah namanya temperature, SI unit SI unitnya Kelvin. So, when we talk about pressure in liquid, apa SI unit dia? SI unitnya adalah pascal juga. Ha? SI unitnya tetap pascal juga sebab kita cerita tentang pressure. So daripada equation ni, when we talk about pressure in liquid, pressure in liquid kita dapat akhirnya kita dapat Rho Hg. So what are the factors affecting pressure in liquid? Ha, dia bukan faktor lah, dia factors. Ada S. Factors affecting the pressure in liquid. Apa faktor-faktor dia? Ha, kita ada berapa faktor? Kita ada tiga faktor. Ha, tiga factors. Yang pertama, kita ada apa tu? Rho. Rho is the density of the liquid. Eh, contoh kalau water kita kata 1000 kg per meter cube. Every 1 meter cube of water, the mass is 1000 kg. Next, kita ada depth of the liquid, H. Yang seterusnya kita ada apa? Kita ada gravitational acceleration, G. Maksudnya apa? Maksudnya tiga ni je cerita tentang factors affecting pressure in liquid. Contoh, katakanlah kalau saya ada satu bekas macam ni dan saya ada satu bekas macam ni, bulat je ni. Eh, saya letak macam ni. Air sama level ni. Air ha, ni. dia sama level. Ha, dan katakanlah kat dalam tu kita ada ada binatang lah dalam ni. Contoh. Satu. Dua. Ada dua binatang contoh. Eh, ada dua binatang. So bila ada dua binatang ni, kalau dia sama level ha, kalau dia sama level, sama level tu maksudnya kalau dua-dua duduk, duduk, duduk sini katakan ha, saya buat sama level ni. Kalau sama level sama dia punya depth ni kalau level dia sama, jenis liquid sama, dua-dua tu buat di bumi, pressure dia akan jadi sama juga. Tak kisahlah bentuk bekas tu macam mana ke, ataupun satu bekas tu besar, satu bekas tu kecil ke, sebab factors affecting pressure in liquid is depth, density of liquid dan gravitational acceleration. Tiga tu je. Next. Ha, ni masalah. Depth versus height. Ha, bila kita cerita rho HG, ramai akan cakap height. Dia kalau setakat ada cakap height, tak ada masalah. Dia masalahnya bila kefahaman tentang height tu. Ha, apa beza antara depth dengan height? Ah ha, kita kata laut tu dalam, KLCC tu tinggi. Tu so, dalam tu apa? Tinggi tu apa? Dalam tu kita ukur daripada surface sampai ke bawah. Ah, ha, daripada surface sampai ke bawah. Tinggi kita ukur daripada bawah sampai atas. So kenapa kena faham beza antara depth dengan height? Sebabnya macam ni contoh. Ah ha, contohnya macam ni. So bila jadi macam ni, bila kita nak pakai equation apa? Kita nak pakai equation Pressure in liquid is equal to Rho Hg. H ni mestilah depth. Bila kita kata depth, maksudnya kena pakai yang atas ni. Awak tak boleh pakai yang bawah ni. Dari bawah ke sini tak boleh pakai. Maknanya H awak kena daripada surface sampailah kepada objek tu. Itu kita panggil sebagai depth. Ha, depth. Kedalaman. Ha. Bukannya uh, ketinggian. Yang seterusnya, experiment. Apa experiment kita ada? Ha, ni experiment awak. Eksperimen ni kita akan pakai YouTube ataupun manometer kat sini. Kita akan letak thistle funnel dan thistle funnel tu akan ditolak ke bawah. So, bila thistle funnel tu ditolak ke bawah, apa yang akan jadi adalah semakin dalam thistle funnel tu pergi, semakin tinggi tekanan yang dirasakan oleh thistle funnel tu, udara kat dalam ni. So, semakin tinggi tekanan, dia akan tolak udara kat dalam ni semakin kuat. So, level of water ni akan semakin naik kat sebelah kanan ni. Menunjukkan yang as the depth increases, the pressure in liquid increases as well. Okay. Ha, itu cerita pendek berkaitan dengan pressure in liquid. So kita patah balik dekat atas ni. Jumpa dengan dot ni tadi. Kita buka sikit apa yang ada kat sini. Ha ni. Ya. Yeah. Kita buka sikit. Ah, ha, tu. Next. ah ha, jom kita bawa dot ni jalan-jalan lagi. Bawa ada jalan-jalan pergi mana? Ha ni pergi atmospheric pressure. Ah, ha, kita nak pergi atmospheric pressure pula. <coughs> atmospheric pressure. Ha, naik atau gunung kita ada atmosfera kita ada gas pressure ha, so kita nak tengok benda tu ah ha, ni cerita pasal atmospheric pressure and gas pressure atmospheric pressure and gas pressure so kita tengok satu satu kita tengok atmospheric pressure so what is atmospheric pressure apa benda pressure atmospheric ni maknanya kita kena kena faham eh kan? bila kita cerita pasal pressure mesti ada benda yang tekan kalau cerita dekat pressure dalam, dekat atas darat tadi tu, apa yang tekan? Benda yang duduk atas objek tu yang tekan. Ni. Contoh kat top tadi tu, kita letak satu objek lain, contoh buku. Buku tu yang tekan kepala top tu Duduk dalam air, siapa tekan? Yang tekan tu adalah liquid tu yang tekan ni. So when we talk about atmospheric pressure, siapa yang tekan? Yang tekan dia adalah, it is the pressure due to the weight of atmospheric column on an object. Maksudnya kita punya atmosphere ni ada, ada ada gas kolam, ada oksigen, ada nitrogen dan sebagainya. Gas-gas atmosferik ni yang, yang yang akan menekan kita ke bawah. Tekanan yang disebabkan oleh gas-gas atmosferik ni akan menghasilkan satu tekanan yang kita panggil sebagai atmospheric pressure. Ha, tekanan yang kita panggil sebagai atmospheric pressure. Maksudnya apa? Maksudnya kalau awak pergi angkasa lepas, dekat kawasan yang vacuum, ha, dekat contohnya macam kat bulan lah contoh, bulan. Bulan tak ada atmosphere. So bila tak ada atmosfera, dia tak ada atmospheric pressure. Tak ada benda nak tolak ke bawah. Ada vacuum, tak ada benda nak tolak ke bawah. So di bumi ni kita ada atmosphere. Bila ada atmosphere, atmosphere pun atom juga. Dia adalah physical entities juga. So dia akan tolak ke bawah. Bila tolak ke bawah, dia akan menghasilkan satu tekanan. Tekanan tu kita panggil sebagai atmospheric pressure sama juga kalau dah pressure pun malas nak tulis, tulis jadi P besar je. Apa lagi atmospheric pressure yang banyak ajaannya tu? A, T, M, O, S, P, H, E, R, I, C. Ada space bar lagi. P, R, E, S, S, U, R, E. Ambil. So nak tulis tu panjang. So apa kita buat? Kita letak simbol. So apa simbol for atmospheric pressure? Biasanya kita letak macam tu je. P, A, T, M. Nah, P, A, T, M. Okay, next. Kita nak tengok apa? Saya kata tadi. Dalam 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 cerita pasal fizik ni, unit tu penting. Ha, ni unit. Unit ni penting. So, bila kita cerita pasal unit, apa unit-unit yang ada untuk atmospheric pressure ni? Ha, ni. Unit-unit yang ada. Kita ada ATM. Ha? Kita ada bar. Bar tu bukan bar tempat minum tu. Nama, nama unit tu bar. Nak buat macam mana? Kita ada Pascal, PA. Kita ada millimeter of mercury, MMHG, millimeter of mercury. Kita ada meter of water. Kenapa banyak no dia punya unit ni? Unit-unit yang banyak ni adalah bergantung kepada practicality. Ha? Contoh, contoh. Eh? SI unit tak bermaksud benda tu praktikal. Contoh eh, contoh apa? Contoh katakanlah motor, motor yang awak naik ataupun kereta lah katakan. Kita ada speedometer dekat dekat bahagian driver tu ada speedometer. Apa unit untuk speedometer tu? Unit dia adalah kilometer per hour. Ha, unit untuk speed yang ada dekat kereta kat motor tu, unit dia adalah kilometer per hour. Kenapa tak pakai meter per second? Kita tak pakai meter per second sebab meter per second ni terlalu sensitif. Maknanya nanti jarum tu akan bergerak terlalu laju. Tak nampak bacaan ni. Ataupun bacaan ni senggak dia akan jadi sangat-sangat kecil untuk dapatkan bacaan yang relevan. So for practical purposes, kita pakai kilometer per hour. Kilometer per hour bukan SI unit. Dia ayat adalah unit yang practical untuk kenderaan. Same goes with atmospheric pressure. SI unit ni kita belajar tadi Pascal. Tapi ada keadaan Pascal tu it is not practical. Kenapa not practical? Sebab Pascal tu nanti aku orang akan dapat nilai contohnya satu kali sepuluh kuasa lima PA contohnya. Instead of tulis satu kali sepuluh kuasa lima PA, kita jadikan dia sebagai satu ATM. One ATM ataupun one bar contohnya. Uh, mana lebih mudah untuk kita nak represent, mudah untuk kita nak bagi tahu kepada orang, mudah untuk kita nak sampaikan kepada masyarakat contohnya. Uh, maknanya itu unit yang kita pakai. Tapi SI unit dia tetap pascal sebab namanya adalah pressure. Next, yang yes. seterusnya. <coughs> kita nak tengok tentang altitude. Hmm, altitude. Apa benda altitude ni? Ha? apa benda altitude ni? Altitude ni nama lain untuk height lah ketinggian je sebenarnya. Altitude kan. Nah, fizik memang macam tu kan. Term-term dia memang saja tak nak bagi orang faham. Macam hebat pada ketinggian ni tak ada apa pun. So ceritanya altitude. So first kita tengok. The height of A is lower than height of B. Altitude of A is lower than altitude of B. So apa? Apa kesan dia? Kesannya bila semakin kita naik ke atas, apa yang jadi adalah semakin nipis udara yang ada dekat atas tu. Sebab tu kalau awak tengok orang naik gunung Everest katakan, dia akan bawa baju sejuk dan sebagainya. Dia akan bawa benda-benda penting ya. Dia bawa baju sejuk, dia bawa kasut boot, dia bawa air dan sebagainya. Dan juga dia akan bawa tangki oksigen. Nah, kalau tak penting tak bawa dan tangki oksigen tu bukannya ringan dan bukannya murah kena bawa kenapa kena bawa sebab manusia perlukan oksigen untuk bernafas dan bila sampai dekat atas gunung tu apa yang jadi udaranya sangat nipis yang menyebabkan paru-paru kita ni tak cukup udara tu so kita terpaksa bawa external source of oksigen oksigen daripada bentuk oksigen tank so bila sampai dekat atas tu cerita pendeknya atmospheric pressure at A adalah lebih tinggi berbanding atmospheric pressure dekat B sebab apa dekat A ni udara tu tu kita cerita cerita pendek tu udara tu tebal, udara tu padat banyak sini. Dekat bahagian B tu udara tu nipis. Ah ha, tu kita panggil nipis uh, tebal tu. Maknanya uh, udara tu sendiri. Maknanya bila bila mass of udara dekat bahagian B tu sikit, maknanya tekanan yang dikenakan ke bawah pun kecil lah berbanding dengan dekat bawah ni penuh dengan udara ni dekat tekanan dengan bawah tu lebih tinggi berbanding dekat bahagian B tadi. Okay. So apa dia punya uh, apa affected by apa atmospheric pressure ni? Dia dia dipengaruhi oleh apa? Dipengaruhi oleh altitude. Ah ha, ni tolong hati-hati aja. Dia bukan attitude. Attitude tu perangai. Dia adalah bergantung kepada altitude, ketinggian. Ya. Ha? So apa pun kata dia? The higher the altitude, the lower the atmospheric pressure. Ha, tu boleh kena ingatlah. Okay, next. Bila kita cerita pasal physical quantities, ah ha? belajar pasal physics waktu form 1 kita cerita pasal we, we talk about physical quantities. What is physical quantity? Physical quantity are quantities that can be measured. Kuantiti yang boleh diukur. Ha, contoh apa? Panjang, jisim contohnya. Apa contoh-contoh kuantiti tak boleh diukur? Contohnya keimanan, ketakwaan. Itu ha, tak boleh ukur tu. Bila tak boleh ukur tak masuk dalam fizik ha. Dia masuk dalam subjek pi contohnya. So bila kita cerita dalam fizik, kita cerita tentang physical quantities, benda boleh ukur. Benda boleh ukur ni, dalam kes ni kita nak cerita tentang atmospheric pressure. So nak ukur pakai apa? Boleh ukur. Nak ukur pakai apa? Atmospheric pressure kita ukur dengan satu alat namanya adalah barometer barometer ikutlah nak sebut macam mana barometer ke barometer ke ikut janji bunyi tak lari yang penting waktu exam ejaan tak lari itu paling penting kan okey barometer so bila kita cerita tentang barometer kita ada berapa jenis barometer kita ada tiga jenis barometer yang pertama 14 barometer bukan 14 14 14 tu F O R T I N yang kedua aneroid barometer yang ketiga kita ada mercury barometer ataupun liquid barometer untuk 14 barometer dengan aneroid barometer ni saya tak nak explain lagi. Bukan tak nak explain sebab benda boleh baca dalam buku teks page 51 ada cerita tentang 14 barometer and aneroid barometer. Ha boleh baca benda tu. Eh ha? yang saya nak ceritakan malam ni nak recap balik kita nak cerita tentang mercury barometer. What is mercury barometer? Ha ni dia mercury barometer. Ha macam mana cerita pasal mercury barometer ni? Apa benda mercury barometer ni? Macam mana mercury barometer ni boleh ukur atmospheric pressure? Cerita dia mudah ya. Cerita dia macam ni. Mercury barometer, katakanlah cantik lukisan ni. Anggap je cantik. Kalau tak cantik pun dia diam ya. awak kalau cakap bukan saya dengar pun, tak apa. So, katakanlah ni mercury barometer. Katakanlah saya letak mercury sini. Lepas tu saya letak tube kat sini. Okay. Dan saya letak dalam satu bekas vacuum. Vacuum. Okay. Bila saya letak dalam vacuum, apa yang jadi adalah tak ada benda yang nak tolak dia ke bawah. Tak ada benda nak tolak dia ke bawah. So, bila tak ada benda nak tolak ni ke bawah, apa yang akan jadi? Level of mercury tu sama je kat semua tempat ni. Sama. Lepas tu kalau saya buka lah sikit kita punya ruang ni. Ha, saya buka sikit. Atas ni. Ni tadi tertutup ni vacuum ni. Ha, ni kita buka. Bila kita buka terus ada atmospheric pressure. Terus ada atmospheric pressure. Anda seorang buat cerita ni kat bulan lah. Terus ada atmospheric pressure. Atmospheric pressure terus apa dia buat? Dia tolak dekat kita punya mercury ni. Tolak mercury. And liquid is incompressible. Apatah lagi mercury. Mercury ni logam berat. Logam berat dalam bentuk cecair. air. So it is very incompressible. Memang tak boleh nak dikompreskan. So bila tak boleh kompres, tapi ada benda tolak dia. So apa jadi? Mercury tu akan tertolak dekat dalam ni. Dia akan tertolak naik ke atas ni. Dia akan tertolak naik ke atas ni. So dalam ni pun kena ada vacuum lah. Nah, dalam tu vacuum. Kenapa vacuum? Sebab kalau ada udara, nanti ada tekanan udara. Pula tolak balik dia. Kita tak nak ada tekanan udara. Kita nak ukur atmospheric pressure je. So, apa jadi? Atmospheric, uh, apa, tekanan atmosfera akan tolak kita punya mercury tu. Mercury tu tak ada, tak ada tempat lain nak pergi lah. Tak ada bocor ke mana-mana lah. Tak ada tempat lain nak pergi. Apa dia nak pergi? Dia akan pergi mana? Dia akan naik ke atas. Ha, tu dapat lah macam tu ha. Okay. Now. So, cerita dia macam ni. Ha, ni. Ni cerita dia kenapa kita boleh dapatkan ha, kenapa kita boleh dapatkan pressure of atmospheric sama dengan pressure of mercury biasa kita buat macam ni biasa kalau buat pengiraan kita akan buat atmospheric pressure is equal to pressure of mercury suka suka hati je kita boleh samakan kan kenapa nak samakan sebab kita tak ukur directly atmospheric pressure tu apa yang kita ukur kita ukur tekanan yang dirasakan oleh mercury tadi tu apa yang saya tulis ni bukannya untuk jawab dalam exam ni ini untuk bagi faham ha, untuk jawab exam nanti kita akan tengok macam mana cara jawab exam nanti. So ceritanya kenapa kita boleh samakan sebab tekanan atmosfera tu kita tak ukur secara direct. Kita ukur tekanan yang dikenakan kepada mercury. Mercury tu rasa tekanan. Siapa yang tekan? Atmospheric pressure. Ada benda lain tekan tak? Tak ada. So tekanan yang dirasakan oleh mercury tu sama dengan atmospheric pressure. Sebab tu kita boleh samakan dia. Next. So bila dah samakan, kita buat dalam mathematical equation. Atmospheric pressure sama dengan tekanan yang dirasakan oleh mercury. Eh, mercury tu apa? Mercury tu liquid. Oh, kalau mercury tu liquid, kita akan dapat rho Hg. Mana nak mengukur ataupun nak mengira tekanan dalam uh, mercury itu, kita akan pakai rho Hg. Kenapa rho Hg? Sebab mercury itu adalah liquid. And pressure in liquid, kita punya equation kita adalah rho Hg. Rho siapa? Ha, ni kena letak ni. Rho siapa? Rho of mercury. H siapa? H of mercury. G tu, G mana? G dekat, dekat mana mercury tu duduk? Okay, now. So cerita dia macam ni. Ha, cerita dia macam ni. Bila saya letak dalam kawasan yang apa kawasan yang yang terbuka macam ni, atmospheric atmospheric pressure akan tolak mercury itu atau akan atau akan menyebabkan mercury tu tertolak ke dalam dan naik ke atas dan dia akan naik lebih kurang dalam 76 cm. Apa maksudnya ni? Maksudnya adalah katakanlah kita ada beberapa point kat sini, 1 2 3 4 point A, point B, point X, point C, point D. Yang pandai uh, mengeja A, B, C, A, B, X, C, D. Nak buat macam mana? So, apa jadi kat sini? Bila dekat level yang sama, kita akan dapat pressure at A is equal to pressure at B is equal to pressure at C is equal to pressure at D is equal to pressure at X. So, kita tahu dah. Dekat A dengan B ni atmospheric yang tolak. Dekat C dengan D ni atmospheric yang tolak. Dekat X tu siapa yang tolak? Yang tolak dia adalah mercury. Dalam mana mercury tu? Kedalaman dia adalah 76 cm. So dalam kes ni kita akan cakap, dalam kes ni kita akan cakap, contoh saya buat kat atas sikit eh. Kita akan bagi tahu berapa atmospheric pressure. Atmospheric pressure sama dengan pressure yang mercury tu rasa. Eh berapa pressure yang mercury tu rasa? Mercury tu rasa pressure dia sama macam kalau kita rendamkan satu objek dalam mercury sedalam 76 cm. Tu keluar unit centimeter of mercury. Maknanya Atmospheric pressure ni sama tekanan macam satu objek yang kita tenggelamkan 76 cm dalam Mercury. Ha, maknanya kalau kita pergi jalan-jalan katakan contoh lah kalau orang nak buat eksperimen ni, apa awak perlukan? Awak perlu bawa ni ya contohnya. So kalau orang tanya berapa pressure situ? Oh pressure sini menyebabkan Mercury tu naik sampai 76 cm. So berapa pressure dia? 76 cm Mercury je lah. Ha senang cerita. Kalkulator tak bawa malas nak tulis apa semua cerita kat orang 76 cm Mercury. Tapi kalau dah ada kalkulator, nak kira nak tukar balik dalam pascal, apa kita buat? Kita akan pakai equation ni. So, macam mana jalan kerja kan? Eh? Ha, ni, sini. Ha. So, kalau boleh kita buat, atmospheric pressure sama dengan pressure yang dirasakan oleh X due to 76 cm of mercury. So, atmospheric pressure sama dengan pressure yang ada pada mercury tadi. Mercury tu liquid, dapatlah rho Hg. Rho ni apa? Density of mercury, 13,600 kg per meter cube. H tu apa? H tu adalah depth of object tu. Ni kedalaman dia tadi. Depth of object tu. 0.76 meter. Kenapa saya pakai meter, tak pakai sentimeter? Sebab ceritanya, kalau awak nak sebelah kiri ni SI unit, syaratnya sebelah kanan ni semua kena SI unit. Kalau semua kat sini SI unit, ha, SI unit lah dia kat di situ. Okay. Dapatlah sini density of mercury. Sini adalah depth of the mercury. And ini adalah G. G tu gravitational acceleration. Dulu, dulu tu tak adalah jauh sangat. Tahun lepas je padahal. KBSM kita pakai G is equal to 10 meter per second per second dulu. Sekarang KSSM kita dah mula pakai 9.81 meter per second per second atau meter per second squared. Eh? So kalau dalam awak buat buat revision buka, guna buku-buku lama, dia pakai 10 meter per second per second. so tak ada masalah lah tukar G jadi 9.81 je. Apa dia punya keburukan dia? Keburukan dia awak akan dapat nombor tak cantik sikit lah. Dulu kalau darat 10 tu senang, darat 10 tak ada masalah. Sekarang darat 9.81 nak tak nak kena buka kalkulator. Kalau tak buka kalkulator memang tak dapat jawapan. So dapatlah sini pressure of ATM is equal to pressure kalau objek tu berada 76 cm di bawah mercury is equal to kalau kita tukar kepada SI unit akan dapat 1.014 times 10 to the power of 5 pascal is equal to 1 ATM. Ah ha, tu cerita pendek eh. So, Bercerita tentang atmospheric pressure. Okay. Uh, so, boleh faham ke? Oh, sorry. Tak boleh cakap. Sorry, sorry, sorry. Next, gas pressure. Uh, sorry. <laughs> gas pressure. So, kita dah cerita pasal atmospheric pressure. Kita nak cerita pula pasal gas pressure. Nampak macam sama. Nampak macam sama. Tapi lain ni. Lain cerita eh. So, apa itu definition of gas pressure? Dapat satu objek, satu, satu benda dalam konsep baru fizik, kita dah tengok definition dulu. Daripada definition tu baru kita boleh goreng macam-macam. So, apa definition of gas pressure? Ni definition dia. Ha ni. Gas pressure ni kita kena faham siapa yang kena pressure tu. Dalam case gas pressure yang dikenakan pressure tu adalah container. Kita anggap kita kita buat satu kita ada satu container, container tertutup katakan. Dalam container tu bukan vacuum, dalam container, container tu ada gas. Kita ha? dalam container tu ada gas. Dan awak dah belajar tentang uh, apa uh, kinetic theory of gas. Uh, kinetic theory of gas. Anggap je tulisan saya ni cantik yang ni boleh baca lah. Okay. Kinetic theory of gas. Cerita pendeknya, pressure, bila kita cakap about gas pressure, kita nak cerita pasal pressure dikenakan kepada siapa? Pressure dikenakan kepada kepada bekas kita tadi tu. Dinding bekas tu. Siapa yang kena pressure kat dia? Siapa yang tolak-tolak dia? Yang tolak-tolak dia adalah gas kat dalam ni. Haa, geraknya. Piyong, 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 piyong macam tu bunyi dia. Langgar sini, pergi sana. Pergi langgar sini, pergi sana. Langgar sini, pergi sana. Langgar sini, pergi sana. sana. Haa, tu. Dia punya perjalanan dia. Perlanggaran antara the pressure is due to the collision between gas molecules and wall of container. Antara molecule of gas dengan wall of container tu. Ramai student dia akan silap, dia kata apa? Dia akan tulis definition between the collision between the gas molecules sahaja dia kata. Gas molecule je dia kata berlanggar. Gas molecule berlanggar boleh memastikan gas pressure. Salah. Kenapa salah? Sebab kalau gas ni, contoh, gas ni jumpa dengan gas tu berlanggar, yang dinding bekas tu ada sebab apa ke tak tak? Ha, dalam dinding bekas tu tak rasa apa. Kau berlanggar lah. Kau gasak lah kat situ. Langgar seorang-seorang. Tak kelanggar aku. Kan? Tak, bila tak langgar kat kita, maknanya kita tak rasa pressure tu. So, pelanggaran sesama gas molekul tu tak mendatangkan gas pressure. Gas pressure ni adalah antara gas molekul and the wall of container. Benda tu kena ingat. Next, yang seterusnya. Yeah. Yang seterusnya. Mana datang uh, pressure dia? Ha, ni. Sama juga sebab tu saya kata benda ni penting. P is equal to F over A ni. Force tu datang daripada mana? force tu datang daripada impulsive force between the collision between gas molecules and wall of container. Ha ni, ni katakanlah ini kita punya gas molecule ni. Gas molecule ni gerak, gerak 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 langgar dinding. Langgar dinding dia akan patah balik. Ha sebab kita punya kinetic theory of gas, pelanggaran tu adalah uh, a Dia langgar, patah balik. Bila langgar patah balik itu kita ada impulse ataupun change of momentum. Langgar sini, langgar sini. Dan bila ada impulse, ingat balik chapter impulsive force. Maknanya bila impulse tu maknanya perubahan momentum lah. Momentum pergi, momentum balik. Itu cerita lah. Masa waktu pelanggaran tu, itu kita panggil sebagai impulsive force. Tempoh pelanggaran waktu dia pergi sini nak patah balik itu, pelanggaran sini itu kita panggil sebagai impulsive force. So, tekanan tu force tu datang daripada impulsive force. Pelanggaran antara molekul dengan dinding bekas tu yang pertama. Area. Area ni cerita siapa yang kena langgar tu yang kena langgar tu adalah dinding bekas. So area tu adalah surface area of the walls hit by the molecules ha, ni. Tempat-tempat yang kena langgar ni. Itu surface area dia. Ha, itulah datangnya kita punya gas pressure. Sama juga, ha, sama juga efficient lah katakan fizik ni. Kan? Tak nak tulis gas pressure panjang. Panjang. Banyak masa nak buat, main game lagi, nak tidur lagi kan. So apa kita buat, gas pressure kita letak simbol. Apa simbol dia? Simbolnya adalah ha, PG. PG, pressure gas. Ha, senang eh pressure gas. Pressure gas. Unit. Ah, ha, unit macam tadilah kita cerita. ATM ada, bar ada, pascal ada, millimeter mercury ada, millimeter of water pun ada semua ada. Tapi SI unit dia apa? SI unit dia tetap pascal. Nama pressure SI unit dia pascal. Ha, nama temperature SI unit dia kelvin lah. Eh. Ha, okay, next. Affected by. Maknanya apa benda yang mempengaruhi gas pressure ni? Tadi kita kata atmospheric pressure ni affected by altitude. Bila kata dalam bekas, dalam bekas tak ada altitude. Apa yang kita ada dalam bekas ni? Ha, dia affected by apa kita tengok balik? Dia affected by the rate of collision between gas molecules and wall of container. Lagi tinggi rate of collision. Apa maksud so rate ni? Ha, I. Dalam fizik ni semua benda penting ni. Semua benda ada maksud. Rate. Rate tu one over time lah. Berapa kerap perlanggaran antara gas molecules tu dengan wall of container. Lagi kerap perlanggaran tu lagi tinggilah tekanannya. Eh, ha, tu dia. Maknanya kadar pelanggaran ataupun berapa kerap dia langgar dinding dinding tu lah, dinding dinding bekas tu. Contohnya katakanlah kalau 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 kita ambil contoh lah, contohnya macam ni eh. contoh katakanlah PP awak lah katakan. Um, Warden awak belai PP awak laju-laju lah katakan. Contoh ni contoh. Belai pipi laju-laju. AKA kena penampor lah katakan. Contoh. Contoh. Katakanlah kalau awak kena penampor tu. Kadar penamparan tu adalah contohnya. Dua penamparan dalam masa 10 tahun contohnya. Berbanding dengan orang seorang lagi, kadar penamparan dia adalah 10 penampar dalam masa 2 saat contohnya. So orang kedua tu akan rasa lebih pressure berbanding dengan orang yang pertama tadi tu. Itu kita panggil sebagai kadar penamparan. Same goes with rate of collision. Kadar perlanggaran. Berapa kerap molekul tu melanggar dinding bekas tadi tu. Okay, now. So when we talk about rate of collision, dia ada dua, ada dua cerita. Cerita yang pertama adalah cerita tentang speed of gas molecules. Logiklah. Kalau molekul tu lembap, lambat, lambat jalan. Contohlah ni molekul ni katakan. Ha, ni molekul. Dia jalan relax. Eh. Ha, jalan macam ni Langgar. Ha, jalan sikit lagi. Ha, lambat macam tu. Tapi berlanggar. Tapi lambat. So, dia masih ada impulsive force kat situ. Ataupun rate of collision tu masih ada. Tapi rate of collision ni rendah. Bila rate of collision ni rendah, dia akan menghasilkan tekanan yang rendah berbanding dengan B ni tadi. Katakanlah B ni, ah, ni saya tak tahu nak buat gambar laju macam ni, saya buat dua arrow tu lah. Awak anggap faham lah. Dua arrow tu maknanya laju lah tu. Ha, nak cakap. Ya, eh? ha, ni dua arrow tu laju lah tu. Maknanya kalau laju, maknanya kadar pelanggaran dia lebih kerap. Ha, tu Kalau laju tu lebih kerap berbanding dengan kalau slow. So laju dengan slow tu dipengaruhi oleh apa pula? Laju dengan slow tu kinetic energy lah. Maknanya kalau slow tu kinetic energy dia rendah. Kalau laju tu kinetic energy dia tinggi. Dan bila kita nak suruh laju, kalau orang boleh suruh berlari, ya eh, laju sikit, perlahan sikit, boleh kita suruh. Gas ni awak suruh, boleh suruh, tapi dia tak ikut. So macam nak bagi gas tu bergerak laju atau perlahan? Gas bergerak laju atau perlahan bergantung kepada temperature yang kita bagi dekat dia. The higher the temperature, the higher the heat. Heat is a form of energy. Awak bagi heat kepada molekul, dia tak ada buat apa dah. Manusia dapat energy, apa kita boleh buat? Kita boleh tidur, nak melompat ikut awak lah, tak ada orang paksa. So kalau molekul ni pula, dapat energy apa dia buat, dia akan bergerak. Lagi banyak energi awak bagi, lagi laju dia bergerak. Maknanya, lagi tinggi temperature, lagi banyak heat awak bagi. Lagi banyak heat awak bagi pada molekul, lagi laju molekul tu bergerak. Lagi tinggi dia punya kinetic energy. Lagi laju kinetic energy dia, lagi kerap pelanggaran. So, tekanan pada objek tu lebih tinggi. Nah tu. Temperature container A is larger than container B. Speed of gas molecules at A is larger than B. Kenapa speed lagi tinggi? Sebab kinetic energy dia besar. Datang daripada mana? Datang daripada heat yang kita bagi tadi. Apa kesan dia? Rate of collision between gas molecules and wall of container A adalah lebih. Ah ha, sudah. Temperature A lagi kecil. Ah ha, ni tak ada masalah. Benda boleh adjust. So kita buat A B A B. Ha ni kita letak sini eh. Apa masalah eh? Ha macam tu. Ha, tak nak bagi confuse. Ha, sebelah kanan tu A sebelah kiri tu B ya. Eh? Ha tu. Okay now. So ceritanya adalah rate of collision between gas molecules and wall of container A lagi besar daripada B makna kadar pelanggaran lagi besar. Apa kesannya? Kesannya gas pressure dekat A lagi besar daripada B. itu ha, macam contoh kalau kalau biasa soalan ataupun kalau awak perasan, kalau kereta ataupun motor ataupun basikal awak jalan dekat jalan yang panas, awak jalan lama-lama apa jadi? Tayar kereta atau tayar motor atau tayar basikal tu akan makin keras. Bukannya waktu berjalan tu awak pump tayar tu tak. Awak tak pam. Awak masih tutup lagi tapi tayar tu makin keras. Kenapa? Sebab berlaku friction antara tayar dengan jalan, friction akan menghasilkan heat, heat bagi kepada molekul, molekul akan bergerak lebih laju, kadar pelanggaran lebih tinggi, so pressure lagi tinggi. Ha, itu cerita dia. Yang kedua, ha, ini cerita tentang kadar pelanggaran ni. Yang pertama, pergerakan laju tak laju. Yang kedua apa dia? Number of gas molecules. Ha, number of gas molecules. Nampak? Number of gas molecules ni maknanya saya constantkan kita punya temperature. Yang bahagian atas tadi, saya konstankan bilangan molekul tadi ada 4 ekor. Yang kedua ni, number of molekul ni, saya tambah bilangan gas molekul tu. Apa saya buat, saya konstankan temperature dia. Ini ha, ni benda ni, benda ni benda yang kita selalu buat lah. Contoh kalau tayar motor pancit, tayar kereta pancit. Ha, itu maknanya bila tayar pancit, pressure gas tu rendah lah. So, bila pressure gas rendah, apa kita buat? Eh jangan dibakar pula tayar tu kan. Belajar fizik kata. Saya belajar fizik. <laughs> Saya belajar fizik. Kalau naik nak naik kadar pelanggaran, kena naikkan kinetic energy, kena bagi heat. Ha, kita bakar je lah tayar tu. Ha, elok. Ha, takut nanti tayar tu cair sebelum dia jadi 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 keras. Kan? So apa kita buat? Ha, jangan dibakar tayar tu. Pergi kepada stesen minyak berdekatan, awak pam angin. Apa awak buat bila awak pam angin tu? Awak masukkan udara lah. Awak masukkan molekul udara. Contoh. Contoh awak bayangkan. Kalau dalam ni awak dalam satu kelas, ha, awak bayangkan awak dalam satu kelas, kanak-kanak riang lah katakan, dalam satu kelas, kan? Ha, ni awak, awak seorang lagi kawan awak. Lepas tu apa awak buat bila tak ada cikgu contohnya, berlari lagi, berlanggar-langgar dinding ni, papapapapap papapapa, melanggar dinding tu katakan. Yang semua orang ni pun melanggar dinding, papapapap papapapa, yang tu. Dan bila saya tambah lagi beberapa member awak contohnya, ramai member ni katakan, semua member tu nak berlari juga, apa akan jadi? Kadar pelanggaran tu akan jadi lebih tinggi. Ha, kadar pelanggaran tu jadi lebih tinggi. Awak tak perlu lari, lari dengan lebih laju pun. Tapi kadar pelanggaran tetap lebih tinggi sebab apa? Sebab manusia dalam kelas tu ramai. Sama juga dalam kes ni Dalam kita punya kontainer tu, bilangan rakyat, bilangan rakyat. Bilangan gas molekul tu banyak. Bila banyak, pelanggaran tu akan jadi lebih tinggi. Ha, ni. Number of air molecules increases, rate of collision increases, gas pressure increases. Dalam exam jangan buat simbol-simbolnya ni. Ada simbol boleh dibuat. Ha, simbol ni tak boleh buat lah. Yang kedua dalam exam, jangan buat benda ni. Ringkasan-ringkasan ni. NO ni jangan. Kita buat penuh ha, dalam exam. Takut nanti hilang markah kat tempat-tempat macam tu tak berbaloi. Ha, number of air molecule increases, rate of collision increases, gas pressure increases. Okay. Ha, ni cerita pasal gas pressure. Kita kata sama kat gas pressure ni, bukannya cerita benda tak nampak. Memanglah tak nampak, tapi boleh ukur. Kan boleh ukur. So ukur pakai apa? Kita ukur pakai dua benda untuk level SPM ni. Yang pertama namanya adalah Borden Gauge Ha, ni. G-A-U-G-E bunyinya gauge. Awak nak buat gauge pun ikut awak lah tak ada masalah. Tapi bunyi yang betulnya gauge lah. Ha, gauge lah. nanti kan masing-masing nak belajar besi. So bila sebut gauge tu sebut betul-betul lah. G-A-U-G-E tu sebutnya adalah gauge. Borden Gauge Oh, bunyi macam dahsyat Borden Gauge ni. Kat mana nak jumpa eh? Ni mesti benda-benda mahal ni. Yang eh, jumpa kat pump-pump ni. Eh, ni. Si benda-benda yang awak jumpa dekat pump. Jumpa dekat. Dekat pump lah basically. Ha, itu namanya Borden Gauge Ha, bone gauge. Ha? Yang kedua, bone gauge ni tak menarik sangat. Kenapa tak menarik? Sebab awak tekan-tekan dia naik, awak ambil bacaan itu. Ya. Eh? Yang kedua adalah manometer. Manometer ni nama alat, eh? dia bukan soalan. Ha, dia bukan soalan. Soalan tu apa? Contohnya manometer. Bukan manometer soalan. Manometer ni nama alat. Manometer. Dah nama dia macam tu nak buat macam mana? Manometer. Ha, macam mana manometer macam ni? Ah ha, ni. Dalam bentuk YouTube. Ah ha, dalam bentuk YouTube kan ha, dalam bentuk YouTube. So macam mana buat manometer ni? Ha ni cerita dia. Ha cerita macam ni. Katakanlah kalau kita ada bekas YouTube macam ni. Kita ada YouTube macam ni dan dalam ni kita letak liquid. Ha, kita letak liquid. Bila kita dah letak liquid terbuka punya tu ada atmospheric pressure. Terbuka punya tu ada atmospheric pressure. So bila saya, macam saya cakap tadi awak ingat balik cerita pasal apa uh, mercury barometer tadi. Sama level, sama pressure. So dalam kes ni, sama level, sama pressure Dan katakanlah atmospheric pressure Sama dengan 76 cm of mercury yeah, 76 cm of mercury So apa kaitan kita boleh dapat? Kita boleh dapatnya ni lah Pressure of A is equal to pressure of B Betul dah, pressure of A is equal to pressure of B Siapa yang tolak A? Oh yang tolak A tu ATM, dapat lah ATM Siapa yang tolak B? Yang tolak B tu ATM, so dapat lah ATM So dapat lah so, pressure of A sama dengan pressure of B P ATM sama dengan P ATM Fahamkan tu dulu sebab kita nak masuk yang sebelah-sebelah ni. ah ha, ni. Yang ada tambah tolak je lagi ni. Macam mana tambah, macam mana tolak. Ha, itu cerita. Eh. Okay, now. Yang seterusnya. Kita tengok yang ni pula. Bila dapat eksperimen macam ni, contoh diagram macam ni, dia kata kita ada gas, gas akan tolak dia ke bawah. Dan sebelah sini ATM tolak dia. Dan menyebabkan level dia tak sama. Level tak sama. Benda pertama nak kena cari, apa kita kena buat? Cari equilibrium point dia dulu. Dekat point mana orang nak cari tempat yang sama pressure. Biasa kita akan dapatkan uh, apa surface of something ni kita compare dengan kat sebelah sini. So apa kita dapat? Kita dapat pressure of A is equal to pressure of B. Masih sama lagi. Konsep sama pressure of A sama dengan pressure of B. Okay now. Siapa yang tolak A? Siapa yang tolak A ni? Ada benda tolak dia ni. Siapa tolak A? Yang tolak A tu adalah gas. So kita letak pressure of gas is equal to B. Siapa tolak B? Atmospheric yang tolak B. Ada lagi tak benda tolak B? Ada. Ni, objek ni pun tolak B ke bawah. Liquid tu pun tolak objek tu bawah. Katakanlah liquid tu mercury. Maksudnya dekat B, siapa yang tekan dia? Yang tekan dia adalah mercury dan juga atmosferik yang tekan dia macam tu. Ha, kiranya macam kalau kalau keedahnya macam binatang dog kita ni tadi. Ha, dog kita ni tadi. Katakanlah atas dia ni ada buku. Anggaplah lukisan ni cantik. Buku. Lepas tu kat atas ni awak tolak lagi ke bawah. Force. So berapa jumlah tekanan ni rasa? Tekanan daripada buku dan tekanan daripada tangan awak tadi tu. So dalam kes ni ada dua tekanan. By atmospheric dan juga by the, by the mercury. So kita akan dapat atmospheric tambah pressure of mercury. Okay. Uh, so berapa? So soalan dia akan tanya berapa pressure of gas? So pressure of gas dalam kes ni adalah atmospheric campur dengan mercury. Berapa atmospheric pressure? Ha ni dia bagi kat sini. Atmospheric pressure sama dengan 76 cm of mercury. Tambah berapa pressure of mercury? Berapa cm mercury tolak dia ni? 8 cm. So instead of awak nak kena kira rho Hg dalam pascal apa semua tu, so kita just letak sini ya. 76 cm mercury tambah 8 cm of mercury. So berapa jumlah pressure of gas? Pressure of gas jumlahnya adalah 84 cm of mercury. Ha, ni saya kata tadi practicality practicality dan juga kemudahan. Maknanya tak semestinya semua, -semua tu kena pakai SI unit. Dalam kes ni tak payah pakai SI unit. Tapi nak tukar boleh, tukar tak ada masalah. Tapi kalau nak tengok sekali imbas, berapa jumlah pressure of gas? Oh, pressure of gas sama dengan 84 cm mercury. Itu maksud dia. Maksudnya pressure of gas ni sama macam kalau awak tenggelamkan satu objek dalam kedalaman 84 cm of mercury. Okay, next. Gas yang kedua. Gas yang kedua. Okay, gas yang kedua, kita ada macam ni lah keadaannya. Kita ada atmosferik tolak sini, lepas tu kita ada gas tolak sini. Sama juga cerita ni, kita ambil equilibrium point. Nak ambil dari mana? Ambil daripada surface yang tak ada sampai hujung sekali ni. Lepas tu kita samakan dekat sini. So kita akan dapat apa? Pressure of A is equal to pressure of B. Sama Eh? Okay, tengok A. Siapa tolak A? Yang tolak A tu adalah gas. Dan juga mercury. Ha, so kita tambah dia tu. Pressure of gas tambah pressure of mercury. Yang tolak dia. Is equal to B. Siapa tolak B? Yang tolak B tu adalah ATM, atmospheric pressure. Haa tu. Lepas tu kalau tanya, berapa uh, what's, what's the value for pressure of gas? So buat je lah. Pressure of gas is equal to atmospheric pressure minus pressure of mercury. Ha, jangan hafal. Bagi faham benda ni. Kenapa satu tu kena tambah, satu kena tolak? Haa ini cerita dia. So kita dapat berapa? Dapat 76 cm of mercury minus berapa cm uh, apa mercury tadi? 6 cm of mercury. Aduh, ha, dua. ni. 6 cm of mercury. So, dapatlah kat situ 70 cm of mercury. Ah, ha, tu cerita eh. Okay. Ha. Okay, kita patah balik ni atas lah. Ha. Ni atas cerita pasal dog kita ni tadi. Cerita pasal dog kita ni tadi, dia naik, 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 naik. naik. Dah cerita pasal gas pressure dah. Habis cerita pasal pressure. Jadi, dia nak pergi mana pula sekarang ni? nak cerita pasal kat bawah ni pula habis. So kita buka lah dia. Ha, baru kita boleh buka. Ha, tu. Nota-nota ha, ni insyaAllah nanti saya akan bagi lah. Ha, Nota-nota ni kita akan bagi. Saya akan bagi ini Okay. Okay. So kita nak masuk apa sekarang ni? Kita nak masuk ni. Kita punya prinsipal-prinsipal tu. Nak masuk prinsipal-prinsipal tu. So nak masuk prinsipal tu, ha, kita ada apa? Ada tiga jenis prinsipal. Kita akan masuk dalam lebih kurang dalam setengah minit lagi. 30 saat saya nak minum air. Harga eh. Yang lain pun boleh pergi minum air dulu ke apa ke. Saya bagi masa dalam seminit lebih kurang. Hafiz. Ya. Yeah. Hafiz ada channel YouTube ke? Tak ada. Tak ada. Pelajar-pelajar ni tanya. Cikgu ada YouTube channel tak? YouTube tengok video ada lah. <laughs> <laughs> hmm. ada Okay. Uh, pergi minum air dulu. Okay. Uh, so kita masuk balik ni. Ya kita nak masuk balik Pascal's Principle. Ah, ha, Pascal's Principle. Ha, ada tiga. Pascal, Archimedes dengan Bernoulli. Ah, ha, Pascal, Archimedes, Bernoulli. Ini ha, ni antara punca-punca juga -punca ni. Ha, punca-punca yang kata macam Allah fizik apa, pressure ni memang pressure lah belajar ni. Memang sebab waktu tengah belajar pasal pressure. Memang lah pressure. Ah, ha, cuma pressure tu besar atau pun kecil lah. InsyaAllah boleh. Kita boleh settlekan. Kita tengok Pascal Principle tu. Daripada tiga ni tengok Pascal Principle. Oh, by the way, bila kita cerita pasal fizik, bila nak tahu pasal principles ke law ke, ejaan kena betul. Ha? Ejaan kena betul. Macam Pascal. P-A-S-C-A-L. Ha, apostrophe S tu, apostrophe tu dia punya possessive noun lah. Maknanya Pascal punya. Pascal's principle. Ha? Tak ada apostrophe S pun. Yang penting Pascal tu betul lah. P-A-S-C-A-L tu betul. Jangan K. Tu selalu nampak lah. K tu. Okay, apa dia Pascal's principle dia ha? cakap? Apa dia Pascal's principle dia cakap? Pascal's principle ni, statement dia, dia tak ada definition lah. Dia statement. Dia macam cari definition, pressure tu definition apa. Tapi kalau principle-principle ni, kita main dengan statement. Apa statement dia? Dia cerita ni, kena faham. Bila kita cerita pasal Pascal's Archimedes Bernoulli, we are talking about fluid. Ha, fluid. Awak kena faham dulu fluid tu apa. What is a fluid? Ha, fluid. Ramai yang akan cakap fluid tu liquid. Ha, fluid tu liquid. Liquid tu adalah subset untuk fluid. Awak dah belajar kan dalam matematik kan. Kita ada bulat je ni. Saya pun tak ingat-ingat ni. Kalau salah, tolong betulkan. Haa ni, contohnya. Yang luar ni kita panggil sebagai fluid. Subset dia adalah liquid. Maknanya liquid tu adalah sebahagian daripada fluid lah. Fluid tu apa? Fluid tu kalau bahasa Melayu, benda yang boleh mengalir. Bendali. Benda boleh mengalir. Contoh fluid adalah liquid. Contohnya apa lagi? Gas. Gas boleh mengalir. Itu adalah fluid. So Pascal's principle, we are talking about fluid. Fluid dekat mana? Fluid in an enclosed container. Yang ni tolong ingat betul-betul. Enclosed container ni. Ha, ni. Bila kita cerita tentang Pascal, we are talking about enclosed container. Kau cik pula. Ha, ah, besar sikit. Kita cerita pasal enclosed container. Ha, ya? fluid in an enclosed container. Apa paedah? Ha? Will transmit pressure equally in any direction. Maksudnya, dalam satu bekas yang tertutup, fluid yang ada kat dalam tu. Kalau awak tekan satu point, point lain akan rasa tekan yang sama juga. Ha, cubit per kiri, per kanan terasa sakit. Macam ha, tu lebih kurang. Ha, itu bahasa Melayu dia lah. Okay, ha, ni, tapi ni cerita pasal fluid lah. Ha, ni cerita pasal fluid. PA is equal to PB. Maksudnya apa? Awak bagi satu pressure dekat A, dekat B tu akan rasa pressure yang sama. Syarat dia apa? Bekas yang tertutup. Tu syarat dia. Apa faedah ha? PA sama dengan PB belajar. PA sama dengan PB apa faedah lah? Ha? Faedahnya adalah ha, ni benefit dia. Ha. Ni lukisan. Anggap cantik lukisan ni. Lukisan saya malam ni anggap cantik. Kita ada orang kat sini, kita ada bag. Bag tu katakanlah weight dia 200 Newton. 200 Newton lebih kurang 60 kilo lebih kurang. Nah, Untuk angkat beban 200 Newton tu, ha, untuk angkat beban 200 Newton tu, apa yang kita perlukan? Kita perlukan daya 200 Newton lah. Kalau bagi daya 10 Newton, takkan terangkat beg tu. Maksudnya apa? Maksudnya, to lift an object, ha, maksudnya to lift an object of 200 Newton, syaratnya, we need to provide force of 200 Newton. Logik, simple dan tak ada masalah. Simple. Apa kaitan dengan Pascal ni? Eh? Ha, ni perkaitan dia bila kita cerita tentang pascal from pascal's principle awak kita nampak je tak ada pebah dah tadi PA dengan PB. kita pecahkan balik kita pecahkan balik kita akan dapat pressure is equal to oh, terpadamlah dia pressure is equal to force divided by area ingat kalau kita ada banyak pressure ataupun banyak benda kita nak cerita kena letak anak-anak kecil ni supaya kita tahu kita tengah cerita siapa ni so kita bila kata pasal pressure of A kita akan dapat force of A area of A surface area of A is equal to force of b surface area of b tak nampak lagi faedah ni kan kita boleh pecahkannya apa faedahnya faedahnya adalah untuk mengangkat b ya kalau awak nampak ni tadi nak mengangkat w ni kena ada satu daya yang sama f tu nilai kena sama maknanya faktor nak mengangkat w adalah f faktor nak mengangkat w satu je faktor dia f tapi dalam case ni untuk mengangkat satu beban b ada tiga faktor FA, AB dengan AE. Yang tak nampak pula. AB dengan AE. Itu AE tu. Ha, nanti saya sebab saya nak kena buka ni. Apa faedahnya? Faedahnya adalah it is possible to lift heavy loads with with apa? With smaller effort. Maksudnya apa? FA tu effort tadi. Effort tu awak nak tolak lah tadi. Maksudnya apa? Kalau sebelum ni kita nak belajar kalau FB is equal to FA. Ha, macam FB tadi weight tadi tu lah. FA tu daya awak ke atas. Nak mengangkat daya besar, perlukan nak angkat beban besar, perlukan daya besar. Tapi dalam kes ni, it is possible nak angkat beban, beban besar ni. Tapi cakap, tak naklah beban, daya besar kita bagi daya kecil boleh tak? Eh boleh. Syaratnya apa? Sebelah sini kena besar nak balance -kan balik. Maknanya dalam kes ni it is possible to lift heavy load with smaller effort. Ha, dengan syarat sebelah sini kita besarkan. Jadi kalau kita nampak dalam contoh matematik ni macam inilah contohnya katakanlah saya ada nombor 10. 10 sama dengan contoh 5 kali 2 lah contoh. 5 kali 2. Saya kata saya tak nak ah, nombor sini 5, saya nak 1 cukup lah. Tapi nak angkat 10 juga. Okey kita try 10 sama dengan 1. Tapi kalau 10 sama dengan 1 tak sama dengan 10. Macam nak balance ke kan balik. Balance kan balik, kita besarkan nombor bawah ni. Sebelah sini. Jadi 10. Maknanya kita kecilkan sebelah sini, kita besarkan sebelah sini. Ah. Praktikal dia ha, ah, dekat sini, Pascal ni tadi. Ha, ini kita panggil sebagai, dia ada nama, ha, kita bagi nama fizik kan, nama si gempak sikit. Namanya adalah force multiplier. Bukan player, force multiplier. Ha, ni. Pengganda daya lah contohnya. Ha, ni daya kecil ni, boleh mengangkat beban besar. Siapa nak kena balance kan? Ha, ni nak kena balance kan. AB tu apa? AB tu surface area dekat B ni. AA tu apa? AA tu surface area dekat sini. Maknanya daya kecil boleh mengangkat daya besar, beban besar. Beza ha, bezanya kita punya surface area kat situ. atau ha, cerita pendek lah orang belajar lah. Kita tak masuk secara detail. Ha? kita tak masuk secara detail sebab orang belajar lah. Okay next. Mana benda pertama orang belajar tentang Pascal's Principle ni kita cerita pasal PA is equal to PB. Pedahnya, pedahnya boleh mengangkat beban besar dengan daya kecil. Ada benda lain orang kena belajar sini. One other thing. Oh dah macam Apple kan. Eh? One other, other thing. Biasa kalau Apple punya event, kalau one other thing ni dia akan keluarkan produk-produk yang gempak-gempak lah dan mahal. Tapi dalam Pascal kita nak cerita satu benda lain lagi. Apa cerita lain lagi? Bila awak tolak benda ni ke bawah, katakanlah sebelum tolak. Ha, dia sama level ni. Sebelum, sebelum, sebelum tolak, sama level. Awak letak dop ni kat sebelah kanan ni, nak angkat dop tu awak tolak dia ke bawah ni. Apa yang kita akan dapat? Yang pertama, kita akan tengok ada volume of liquid loss. Ada volume of water yang hilang ataupun volume of liquid yang hilang dekat bahagian A tu. Mana pergi ya? Awak belajar principle of conservation of energy, principle of conservation of mass. Energy tak boleh datang macam tu je, tak boleh hilang macam tu je. Mass pun tak boleh datang tak, eh, macam tu je, tak boleh hilang macam tu je. Ha? Contohnya, katakanlah awak duduk dan diam, diam contohnya, awak tak akan jadi gemuk tiba-tiba kalau awak tak makan. Contohnya macam tu lah. Kenapa boleh jadi gemuk? Sebab awak ambil mass of ayam dalam badan awak atau awak tambah mass. So, ayam tadi hilang mass, awak bertambah mass. Same goes with here. Uh, dengan dengan case ni. Bahagian A hilang volume of liquid. Pergi mana liquid tu? Liquid tu pergi A ha, liquid tu pergi A. So, ceritanya volume of liquid loss at A is equal to volume of liquid gain at B. Air liquid yang hilang dekat A adalah sama dengan volume of liquid gain dekat B. Apa faedah eh? Faedahnya kita dapat jadi ni cerita pendek lah. Volume yang hilang dekat A sama dengan volume tambah dekat B. Negatif saya letak negatif sebab hilang. Bertambah dekat B tu gain. L to loss. G to gain. L to loss. G to gain. To loss, G to gain. Lepas tu, apa benda kita boleh dapat ni? So volume oh dah belajar dah tadi. Kita dah belajar volume tu apa? Volume tu adalah area times dengan height ataupun depth. So bila kata negatif, negatif tu maksudnya apa? Adakah dia punya area tu berkurang? Area tak berkurang. Bila awak tolak area ni tak berkurang. So siapa yang berkurang? Depth dia berkurang. Maknanya kita nak cakap negatif ni dia turun ke bawah. HB. plus. Plus ni maknanya bertambah. Bila kata bertambah, adakah bertambah dekat area dia? Tak. Area tak bertambah. Yang bertambah apa dia? Yang bertambah ketinggian dia. Maknanya bila saya tolak something ke bawah, dia akan naik ke atas ni tu. No. Nah, piston going up jadi B. So, mathematical equation. So, apa faedahnya? Daripada equation ni, awak boleh dapatkan berapa banyak kedalaman awak tolak untuk menghasilkan berapa ketinggian dekat bahagian B tu daripada equation ni. Equation apa? Equation volume of liquid loss dekat A is equal to volume of liquid gain dekat B. So ada berapa mathematical equation dekat Pascal's principle ni? Pascal's principle kita ada dua equation. Yang pertama PA sama dengan PB. Nampak innocent macam tak ada faedah eh. dia daya kecil bila angkat beban besar. Yang kedua, volume yang hilang dekat bahagian A is equal to volume gain dekat bahagian B. Apa faedah eh? boleh kira kalau satu tu kita tolak berapa dalam, yang bahagian B tu piston B naik berapa tinggi. Ha, itu cerita dia. Cerita pendek berkaitan dengan Pascal. Ha, ni semua cerita pendek ni sebab apa? Sebab benda ni besok belajar dekat sekolah dalam 2-3 minggu. So kita nak cover dalam masa 2 jam ni memang hidup So kita recap je lah macam tu. Ha, ni. So baru kita boleh buka. Ha, ni. Ha, ni antara dia punya aplikasi lah. Ha, dia bukan bukan basuh tayar eh. Dia nak ngangkat kereta ni lah, Pakai jack ni. Yang ni pula cerita pasal brake. Yang ni cerita pasal apa, valve dan sebagainya lah. Cerita-cerita ha, pasal piston. Selesai cerita pasal Pascal. Nak buat apa ni pukul 9. Nah, tak apa kita teruskan sikit. Okey now. Yang seterusnya kita nak belajar pasal Archimedes ha, ni. Archimedes ni. <laughs> Ini semua punca-punca boleh menyebabkan kemurungan semua ni. Archimedes. Yang pertama Archimedes ni uh, cerita tentang apa? Cerita tentang payahnya nama dia. Ha, ni bukan bukan kata memang lah. Memang nama Archimedes ni sebab dalam exam saya, macam saya cakap tadi nama kena betul. So letak elok Archimedes. Tengok macam mana eja dia Archimedes Principle. Eh? Apa pengajaran dia? Pengajaran dia nanti ha, kalau awak ada anak letaklah nama yang uh, elok, nama pendek-pendek sikit. Kalau awak, anak awak tu jadi saintis yang terkenal, senang sikit nak ingat prinsipal dia. Ini letak nama Archimedes ni payah nak ingat ni. Ha, so ejaan tu kena betul. So apa benda Archimedes prinsipal ni? Cerita tentang apa Archimedes prinsipal ni? Statement, sama juga statement. Ha, ni statement dia. <coughs> ambil dalam buku teks ni. Macam mana ambil, tahu ambil dalam buku teks ha, ni? Ha? Ada watermark tu lah. Ha? Buku teks kementerian kalau form 5 dia ada watermark belakang tu. So Archimedes principle states that an object which is partially or fully immersed in a fluid will experience buoyant force equal to the weight of fluid displaced. Ha, dia jadi macam baca Quran lah kan. Baca boleh lancar siap lagu lagi. Fahamnya tak? Sama macam kes ni lah. So macam mana nak faham? Itu ha, tu kita nak buat malam ni. Macam mana kita nak faham? So macam ni. Ni eksperimen dia. Ini eksperimen dia. Eksperimen ni kita ada objek. Kita ada satu bekas. Ha, bekas ni ada nama. Namanya Yuri Kaken. Eureka Kaken. nak cerita pasal Eureka Kaken tu panjang lah kang, jadi tak tidur lah kang Eureka can, boleh lah search macam mana Archimedes cerita pasal Eureka Kaken. Okay now, tengok diagram yang pertama tengok diagram yang pertama kita ada satu objek, kita gantung kepada kita punya uh, Newton balance ataupun spring balance, dapatlah 15 Newton uh, Dapat 15 Newton Lepas tu saya nak awak tengok, bila saya tenggelamkan objek ni tadi, saya tenggelamkan dia saya tenggelamkan separuh, apa yang awak nampak Eh, tunggu jawapan dia. Yang awak akan nampak adalah air itu jatuh ke bawah ni. Air itu keluar. yang pertama. Yang kedua, apa awak nampak? Yang kedua awak nampak dia punya ada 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 weight of liquid displaced. Weight of liquid yang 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 keluar tadi dah air itu keluar mesti ada weight dia. Apa lagi awak nampak? Eh, dia punya weight ni berubah lah daripada 15 jadi 12, berkurang. Itu observation kita. Kita tenggelamkan dalam air, tiba-tiba dia punya weight macam kurang sihir apakah ini? Ha, ni kita akan tengok ni. Ha, ni macam sihir apa? Belajar sihir lah. Belajar fizik ke? Belajar sihir ni. So, yang seterusnya apa jadi? Kita cuba tenggelamkan dalam lagi. Saya tenggelamkan sepenuhnya. Apa jadi? Kesan tu dia jadi lebih, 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 lebih mendadak. Maksudnya, weight tu semakin berkurang. Air yang keluar tu semakin banyak. Dan juga weight of air yang keluar tu semakin besar. Tengok diagram 4. Saya tenggelamkan lagi. Ini dah, tenggelam semuanya ni. Saya tenggelamkan dalam lagi. So apa jadi? Eh, tak keluar dah. Walaupun kita tenggelamkan dalam lagi. Dah tak keluar apa-apa dah. Maksudnya, dia dah kekal 7 Newton ni. Dah kekal 8 Newton ni. Dan dah kekal 8 cm3. Okay, now. Itu eksperimen kita. Nah, ha, itu eksperimen kita. <coughs> so, bila kita cerita tentang Archimedes Principle daripada eksperimen, what is our observation? Apa observation yang kita dapat? Observation kita adalah When an object is partially immersed ni, diagram nombor dua ni. Bila kita cuba tenggelamkan sikit ni, apa observation kita nampak? Some of the liquid is, is apa? Terkeluar. Terkeluar, terkeluar, terkeluar tu macam mana? Terkeluar, keluar tu ada nama. Namanya adalah displaced. Terkeluar. Tu so, observation yang pertama. Observation yang kedua. Observation yang kedua. Weight of the object decrease. Nampak macam weight dia berkurang ni Oh ini kalau macam ni, bagus ni siapa-siapa yang ada rasa nak kuruskan badan tenggelam dalam air boleh jadi kurus. Macam tu ke maksudnya kita akan tengok lagi. Weight of the object decrease. Dan pengurangan weight yang baru tu kita bagi nama. Ada nama. Kalau dah benda berubah-ubah tu kita bagi nama. Namanya adalah apparent weight. Apparent weight tu macam nampak macam tu weight dia. Nampak ni macam tu weight dia. Macam tu. Observation yang ketiga. Kita ada weight loss. Weight loss. Weight loss tu bila kita check macam contoh asalnya 15 Newton. Jadi 12 Newton. So berapa uh, weight yang hilang? 3 Newton. Eh mana 3 Newton tu? Bila kita check, 3 Newton yang hilang tu eh samalah pula dengan weight of liquid yang terkeluar ni. So itu observation kita. Weight loss is equal to weight of liquid displaced. Uh, weight of liquid displaced. Itu tiga observation yang kita nampak. So kita continue dengan observation kita. Bila dia fully immersed, bila fully immersed, ha, ni gambar yang seterusnya, gambar bawah tu, yang diagram tiga tu. Bila fully immersed, apa yang kita dapat? Volume of liquid displaced, jumlah air yang tersesar dari tu, eh bertambah. Apparent weight, ataupun berat yang kita nampak tadi, yang dekat pada, pada, pada bacaan uh, spring balance tu. Apa jadi? Kita nampak makin lama makin berkurang. Makin lama makin berkurang. Dan apa lagi kita nampak? Weight of liquid displaced, Berat air ni, berat air yang tersesat ni Berat air yang tersesat, terpandang pula dia Berat air yang tersesat ni pun bertambah juga Maknanya kita kata, okey, Bila masuk, ada berat yang hilang Ada weight of liquid displaced Ada volume of liquid displaced Tenggelam dalam lagi, eh volume of liquid displaced bertambah Apparent weight berkurang Weight of liquid displaced bertambah Bila dah tenggelam sepenuhnya, saya cuba tenggelamkan lagi Diagram 4 Tenggelam sepenuhnya ni, tenggelam dalam lagi Apa jadi? Apa yang jadi adalah kita tengok volume of liquid displaced dia tak berubah. Apparent weight dia tak berubah. Weight of liquid displaced dia pun tak berubah juga. Ah ha, itu cerita dia. Ah ha, ni. Cerita dia sebelum kita tenggelamkan, tenggelam separuh, tenggelam penuh, tenggelam dalam lagi selepas penuh tu. Okay, next. So, kita tengok relationship of the observation kita. Ah ha, ni relationship of the observation kita. Kita nak cerita pasal weight dulu. Dia ada dua observation. Yang pertama cerita pasal weight. Ha? Cerita pasal weight. Yang kedua cerita pasal volume. Weight tu weight hilang. Volume tu volume of liquid yang tersesat tadi tu. Okay now. So cerita pasal weight. Ha? Cerita pasal weight. So kita define dulu. Weight of object in air kita panggil sebagai real weight. Itu weight sebenar dia. Eh? Itu memang weight kalau batu tu uh, berat 200 Newton itulah berat batu tu. Okay now. So yang seterusnya kita ada apparent weight as the object is immersed is immersed maksudnya weight tu nampak macam berkurang bila objek tu immersed ha bila objek immersed, rasa nampak macam weight tu berkurang dan juga apa kita dapat ini kita kesimpulan kita yang lebih kurang tadi yang observation kita tadi dan bila kata berkurang ada weight loss dan weight loss tu kita dapati weight loss sama dengan weight of liquid displaced yang pertama, kalau kita letak atas udara, ada weight. Tenggelamkan, weight berkurang. Weight yang hilang tu, weight yang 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 berkurang, dia hilang tu rupanya sama dengan weight of liquid displaced. Keluar satu equation. Equation apa? Real weight is equal to apparent weight plus plus weight loss. Mana datang ni? Ha ni, tengok equation ni tadi. Real weight tadi, saya buat tadi, real weight is equal to apparent weight plus weight loss. Real weight tadi, 15 Newton. Ha ni, real weight apparent weight sama dengan 12 Newton 12 Newton plus weight loss. Weight loss berapa hilang? Hilang 3 Newton. So, 3 Newton dapat balik 15 Newton dari tu. Okay. Next, yang seterusnya. Kita nak cerita pasal volume. Bila kita cerita pasal volume, apa kita dapat? Kita dapat volume of object immersed. Rupa-rupanya, bila kita buat kajian rupa-rupanya, volume of object immersed bila eksperimen yang awak buat dekat atas, volume of object immersed is equal to volume of liquid displaced. Maksudnya apa? Kalau katakanlah liquid display ni 4 cm2, maksudnya yang tenggelam ni pun 4 cm2 jugalah tu ceritanya. Kalau sini 8 cm2, yang tenggelam tu pun 8 cm2, 8 cm3 jugalah yang tenggelam tu. Volume. Ha, dia cube lah, bukan square. Silap tadi. So, ada equation lain. Equation apa? Volume of object immersed is equal to volume of liquid displaced. Volume of object immersed is equal to volume of liquid displaced. So, kita ada dua equation sekarang ni cerita pasal weight, cerita pasal volume. <coughs> okay, next. Keluar pada persoalan. Keluar pada persoalan. Mana datang volume of loss ni? What causes weight loss when object is immersed? Kenapa? Bila kita objek tu tenggelam, terasa ringan. Awak katakanlah pegang sampan lah katakan. Contoh sampan. Sampan kalau siapa-siapa ada pernah tengok sampan ke motorboat lah katakan contohnya. Dekat atas darat tu bukan memang berat lagi nak angkat. Tapi bila duduk dalam air, dia terapung atas air, bukan main senang lagi awak nak tolak. Pakai jari, tolak-tolak macam tu. Macam ringan pula. Kenapa benda tu rasa macam ringan? Yang ada dua sebab. Ada dua penjelasan. Ha? Dua, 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 kandidat untuk explain ini. Yang pertama, adakah bila objek tu tenggelam, weight of the object decrease? Ha, kita nampak tadi dari 15 Newton jadi 7 Newton. Adakah weight dia berkurang? Weight dia berubah ke? Ataupun, adakah cecair tadi tu exerts a force upward. Maknanya cecair tu support sebahagian daripada berat objek tadi tu. Mana satu yang betul? Nombor satu ke nombor dua? Ha, kalau awak kata nombor satu, sebut ya. Kalau rasa nombor dua, senyap je. Ah ha, bagus, betul. Jawapannya nombor dua lah. Betul. Maknanya bila tenggelamkan dalam air, bukan weight dia berkurang. Kenapa? Weight tak berkurang. Sebab W is equal to mg. Mass dia tak berkurang. G pun tak berubah. Masih ada di bumi lagi. So weight of object tak berubah. Tapi kenapa nampak macam ringan? Kenapa nampak macam ringan? Sebab ada benda yang support dia kat atas. Analogi dia macam mana? Ha ni. Ha ni salah ni betul. Analogi macam mana? Macam ni contoh. Back dari tu. Makin, lima, mak -makin lama mak makin, simple dia punya lukisannya. Bag Back 200 Newton. Eh, padam lah dia. Back 200 Newton. Nak angkat, perlu angkat dengan daya 200 Newton. Maknanya awak perlu angkat dengan daya 200 Newton. Ha tu, selesai. Kes yang kedua. Back sama, orang sama. Bag ni 200 Newton ke bawah. Tapi ada orang lain tolong angkat ke atas dengan 50 Newton. Awak terasa bag tu rasa macam ringan. Bila awak rasa ringan, bukan bag tu makin kecil. Tak, bag tu sama je. Kenapa rasa ringan? Sebab ada benda lain yang support dia tolak ke atas. So dalam kes ni, berat bag tu is equal tu, berat awak tolak ke atas, campur berat member awak tolak ke atas tadi tu. Sama juga dengan kes air ni tadi. Bila dia punya weight dia berkurang, bukan bermaksud dia punya mass dia berkurang ataupun weight dia berkurang. Bila kata apparent weight berkurang, bukan maksud real weight dia berkurang. Maksudnya apa? Maksudnya ada benda lain yang tolong tolak ke atas ni. Air tu tolong support tolak ke atas. Ha, so bila ada satu konsep baru, apa dalam fizik biasa kita buat? Kita letak nama. Apa nama dia? Ah ha, ni. Ha, so ni yang betul ni. The liquid exerts a force upwards to support the object. Force ni ada nama. Kita bagi nama. Ha, kita bukan sekadar nak cerita-cerita dia -cerita tu payah. Kita bagi nama, kita letak brand dekat dia. Nama benda tu adalah, force tu adalah buoyant force. Dan macam saya cakap tadi, fizik kan? Fizikis dia mestilah kena efisien, aka malas. Buoyant force, B-U-O-Y-A-N-T-F-O-R-C-E, panjang. Jadi FB ya. Ha, buoyant force. Bila dah keluar satu konsep baru buoyant force, kita kena define lah apa benda buoyant force ni. Ha, ini buoyant force, definition dia kata dalam buku lah. Buoyant force is the, is the force acting upwards, macam saya cakap tadi, acting upwards on an object immersed. Syarat dia kena tenggelam. Tak tenggelam, air tu nak tolak macam mana? In a liquid, when that, tak kisahlah liquid ke fluid lah, kita kata fluid. Ha? Fluid, sebab udara pun boleh juga, tak ada masalah. When there is pressure difference between the lower surface and upper surface of the object. Sekejap, saya tengok jam jam. Sembilan setengah. Kita tengok dulu, kalau boleh derive, kita derive. Okay, now. So, cerita dia macam ni. Maknanya, bila objek tu tenggelam, yang pertama, kita ada dua objek bertindak. Dua-dua force, jenis force yang bertindak kepada objek tu. Apa dia? Yang pertama, gravity tarik dia. Force by gravity. Cik, force by gravity. Panjang nama tu. Kita pendekkan. Force by gravity namanya apa? Nama dia weight. Ha, berat dia sebenarnya. Berat tu apa? Berat tu adalah daya yang gravity tarik pada sesuatu objek. Weight. Dan kita kata ada benda tolak dekat atas. Apa nama benda tu? Buoyant force. FB. Ha? Nama benda tu adalah buoyant force ataupun FB. Okay. Ha, itu cerita tentang Archimedes Principle secara ringkas. Okay, next. Buoyant force. Macam mana kita nak derive buoyant force? Bukan. Sempat lagi kita kan? sampai sebelah setengah tengok macam ni. Macam mana kita nak derive buoyant force? Ha, ni. Kita try eh. Sekejap eh. <coughs> Saya buka satu page baru sekejap. <coughs> okay, now. Macam mana kita nak derive buoyant force? Okay. <coughs> so, cerita dia macam ni. Katakanlah kalau kita ada air, liquid lah, let's say liquid, kita ada objek. Tadi dog, kita ambil petak lah, anggaplah dog jadi petak. Ha, macam tu. So, ceritanya boiling force tadi adalah daya ke atas. Ha, ni kita tengok, kita tengok definition buku tu. Kita ada satu daya ke bawah, satu daya ke atas. Mana datang daya tolak ke atas tu? Daya tolak ke atas tu basically kita bagi nama. Ada dua force kita bagi nama. F2, F, F1. Total daya tu. Total daya is equal to F2 tolak F1. F2 tolak F1. Untuk bagi tolak daya ke atas tu, ada mesti kena ada net force. Net force maksudnya, daya ke atas kena lebih besar dari daya ke bawah lah. Dan daya net force tu, kita panggil sebagai buoyant force. Okay, now. So, F2 tolak F1. So, maknanya, buoyant force is equal to F2 minus F1. Siapa yang tolak F1 dengan F2 ni? dalam ni adalah liquid. Kita cerita pasal liquid dulu. Dalam tu adalah liquid. So, bila liquid, kita ada pressure in liquid. Pressure in liquid P sama dengan rho Hg. Maksudnya, kita akan ada, dan dan satu lagi awak belajar, P is equal to F over A. Makanya, F is equal to PA. Ha, ni agak technical sikit. so, ni agak-agak-agak ni sikit lah kalau tengok dia dulu. So, kita akan dapat apa? Kita akan dapat PA minus PA. Sebab tu saya kata tadi, benda-benda kecil tu penting. Supaya awak tahu awak tengah cerita pasal apa. Saya tengah cerita pasal PA2A, P, P2A2 and P1A1. Okay, settle. Now, kita anggap dia punya surface area sama. So, bila kita anggap surface area sama, maknanya A1 is equal to A2. Kalau sama, kita bagi nama A lah. So, kita akan dapat P2 minus P1 darab dengan A. Saya factorkan, saya siap. Darab dengan A. Saya factorkan. Okay, selesai. Next. Yang seterusnya apa kita ada? Kita ada A darab P tu pressure apa? Pressure in liquid. Ha? Benda tu liquid. So pressure in liquid kita dah belajar tadi. Kita belajar apa? Rho Hg. Rho siapa? Rho 2 H2 G2. Ha? Rho, rho 2 H2 G2. Mana Rho 2 ni? mana H2? H2 ni daripada sini ke sini. H2. G2 tu gravitational acceleration yang bertindak pada air tu lah liquid tu minus dengan minus dengan sebab uh, pressure one pun liquid juga rho hg rho siapa rho 1 h1 g1 so kita akan dapat apa kita akan dapat ni ini h1 h1 mana h2 h2 daripada sini sampai sini h1 daripada sini sampai sini maknanya bila kita tolak tu kita akan dapat sini ini benda kita dapat ni ini adalah h2 tolak h1 saya panggil h senang saya panggil dia H je so apa kita dapat, kita akan dapat contohnya H2 tolak H1 saya panggil H je, senang so kita akan dapat apa, itu yang pertama yang seterusnya antara 1 dengan 2 ni, liquid yang sama, bila liquid yang sama, density dia kena sama juga so kita letak lagi sekejap, saya letak sini jap, satu lagi kita dapat Rho2 is equal to Rho1 bagi nama Rho je sebab benda yang sama je, Rho apa lagi, ada lagi yang kita dapat lagi G. Dua-dua tu buat kat bumi. So G2 is equal to G1. Saya pagi G je. Senang. So apa kita akan dapat? So kita akan dapat macam ni. Ha, ni cerita pendek dah. So kita akan dapat A. Sebab row 2, row 1 sama saya buat row je. H2 G minus row H1 G. Benda-benda ni kita boleh faktorkan. So bila faktorkan kita keluarkan dia. Kita dapat A. Sorry. Saya buat row tu. Row G A H2 tolak H1. Okey. Lepas tu, H2 tolak H1 dapat apa tadi? H2 tolak H1 tadi dapat H. Ha ni, H ni. Dapat H, H2 tolak H1 dapat H. So kita dapatlah kat situ, Rho G A times dengan H. Dan kita dah belajar dah sebelum ni, area times dengan height dapat apa? Oh, dapat volume. So kita dapat situ, Rho G V. Ataupun biasa kita tulis rho vg. So dapatlah kat situ, buoyant force is equal to rho vg. Rho tu rho siapa? Rho of the liquid. V tu V siapa? V of the liquid. G tu G siapa? G yang bertindak pada liquid. Biasa tak tulis tapi G lah. Biasa tak tulis G tu sebab buat kat bumi juga. Okay now. <coughs> rho ni cerita tentang density of the liquid ataupun fluid. VL adalah volume. Volume apa? Volume of fluid displaced. G ini cerita tentang gravitational acceleration. Satu cerita dah. So dapatlah equation tu lah. Okay, tak apa nanti boleh tengok nota saya ni lah. So bila kita cerita buoyant force, ha ni dia. Buoyant force tu itu tadi cerita pasal buoyant force. Dan mana datang buoyant force? Buoyant force tu sama dengan weight loss. Weight loss tadi tu. Uh, weight loss. Weight loss tadi adalah weight of liquid displaced. Satu lagi cara nak derive dia, ah uh, ni cara nak derive dia. Another one cara nak derive dia. Ah uh, ni sebab masa kita suntuk kan, saya tunjuk macam ni lah. So, tak apalah boleh tengok balik nota ni. Akhirnya kita dapat apa? Akhirnya kita dapat buoyant force is equal to rho vg. Rho ni is density of the liquid, v volume of liquid displaced, dan g adalah gravitational acceleration. Okay, next. Yang seterusnya. Mathematical equation bila cerita pasal Archimedes Principle, mathematical equation kita ada tiga. Yang pertama kalau ingat lagi cerita tentang real weight is equal to apparent weight plus dengan weight loss. Ha, dia dah makin berat ni. Saya dah nampak macam dapat rasa dia punya atmosphere dia makin berat dah. Ha, dia agak-agak agak technical dalam yang ni. Yang kedua kita cerita tentang volume of liquid displaced. Volume of object immersed is equal to volume of liquid displaced. Yang ketiga kita cerita tentang buoyant force is equal to rho vg. Okay, next, benda yang belajar pasal dalam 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 Archimedes adalah berkaitan dengan flotation. Flotation. Apa itu flotation? Flotation tu apungan lah. Kita kata dia ada dua daya bertindak. Awak boleh ingat belajar hari Jumaat baru ni. Belajar, belajar pasal apa uh, resultant force. So, ceritanya, kalau buoyant force, daya ke atas, sama dengan weight, apa jadi daya atas sama dengan daya bawah, objek tu akan terapung. Ataupun objek tu akan tak bergerak lah. Ataupun bergerak dengan constant velocity. Acceleration is equal to zero. Next, apa jadi kalau buoyant force lagi kecil daripada weight? Mana weight tu besar daripada buoyant force? Contoh awak campak batu dalam dalam air katakan. So apa jadi? Weight lagi besar dari buoyant force, objek tu akan turun ke bawah dengan acceleration. Apa jadi kalau buoyant force lagi besar daripada weight? Apa jadi daya ke atas lagi besar dari daya ke bawah? Itu ceritanya. So objek tu akan bergerak ke atas dengan acceleration. Ah ha, itu cerita. Cerita tentang Archimedes Principle. Agak berat saya tahu. Ha ni agak berat. Archimedes Principle ni. Okay next. Ni application lah. Application ni sebelah dah kan. Tak apa. Yang ni application ni boleh baca. Ha, ni penting ni. Page 75. Kenapa penting? Sebab dalam soalan SPM memang suka lah ni application-application ni. Memang keluar benda-benda macam -benda ni. Ha? Ha, pasal uh, hot air balloon, pasal submarine, pasal ship dengan prinsol line tu. Saya nak explain pun sebab kita dah sepuluh setengah dah ni. Okay? Ha, kita kena, kena benda lain tu. Okay, next. Last kali, bernolis principle. Ha, uh, bernolis principle. Ha. So kita patah balik kita punya nota ni tadi. My, jauh tau. Mana nota kita ni? Ha ni. Ha, kita boleh pecahkan lah cerita pasal Archimedes ni. Agak laju sebenarnya saya cerita Archimedes ni. Ha. So harapnya boleh ingat balik lah apa yang cikgu nak ajar tu. Okay, next, penulis prinsipal. Penulis prinsipal untuk level SPM tak kira-kira. tu -kira. ha, tu lah, tak ada kira-kira. Ha, tak kira-kira. <coughs> okay, now. Bila kata prinsipal tadi, kita nak cerita pasal statement. Ha, statement. Apa statement menulis principle? Ni cerita dia. When the velocity of a fluid increase, the pressure exerted by the fluid decrease and vice versa. Bila speed tu bergerak dengan laju, pressure yang dikenakan oleh uh, objek tadi tu adalah uh, rendah dan vice versa. Vice versa tu apa? Dan sebaliknya lah. Maksudnya kalau velocity dia berkurang, pressure yang dikenakan dia bertambah. Okay, ni contoh. Nah, ha, contoh ni. Ini contoh yang tipikal dalam buku lah biasanya. Apa benda ni? Ini macam dog kan? Bukan. Ini cerita asal aerofoil. Aerofoil. Ha, cerita asal aerofoil. Aerofoil tu bentuk aerofoil. Bentuk pada kereta rentas pada sayap kapal terbang. Ceritanya macam ni. Kita ada dua region. A dengan B. Kita ada dua region A dan B. Ceritanya, design ni menyebabkan speed of air dekat bahagian A is larger than speed of air dekat bahagian B. Mana dekat bahagian A tu udara bergerak dengan laju berbanding dekat B from Bernoulli's principle, kalau speed of air tu tinggi, kalau speed of air tu tinggi, laju, pressure exerted by air dekat A tu lebih rendah daripada dekat B. Maknanya pressure ke bawah lebih rendah daripada pressure ke atas. Pressure ke atas lagi besar daripada pressure ke bawah. And from the definition of pressure, from definition of pressure, P is equal to F over A, force exerted, maknanya nak tolak-tolak tarik itu kita definition untuk force force exerted datang daripada F is equal to PA. Mana datang force ni? Force ni datang daripada, ha, ni, ataupun aka comes from difference in pressure. In pressure between, anggap cantik tulisan ni, A and B. Kalau tak ada difference in pressure, tak ada net force. Mana tak mana daya tu sama atas bawah cerita nak bagi daya ke atas tu besar. Daya ke atas tu besar datang dari mana? Datang daripada difference in pressure. Okay. So for a constant area, area itu tak berubah, force is directly proportional to P. Ha, ni. F is equal to PA, kalau A tu constant, F is directly proportional to P. Maksudnya apa? Maksudnya F akan bertambah kalau P itu bertambah. Hmm. So apa conclusion ni untuk, untuk menulis prinsipal ni? Conclusionnya adalah VA, ceritanya, cerita pendeknya, VA is faster than VB, kesan dia apa? Kesan dia kita ada difference in pressure. Pressure A lagi kecil daripada pressure B. Kesan dia apa? Kesannya force A lagi kecil daripada force B. Maksudnya, design ni boleh menyebabkan objek ni naik ke atas sebab daya ke atas lagi besar dari daya ke bawah. Okay. Ha, ni ada tambahan ni. Don't forget. Apa benda don't forget ni? Dia pun suspend ni. Ha, ni cerita ni aerofoil versus streamline apa beza antara aerofoil dengan streamline ha aerofoil dengan streamline apa beza dia so biasa dengar benda-benda ni ha tapi macam nak guna waktu bila ha ni cerita dia aerofoil apa itu aerofoil aerofoil tu adalah shape that helps produces lift bentuk yang boleh menyebabkan adanya daya angkat tu sebab apa sebab ada difference in pressure tadi tu Streamline. Streamline tu apa? Streamline tu adalah bentuk yang membantu untuk mengurangkan rintangan udara ataupun rintangan air. Itu beza dia. Macam contoh kapal terbang. Nak perlu ada streamline ke perlu ada aerofoil. Kena ada dua-dua. Aerofoil tu pada sayap untuk ada lift, lift force untuk ada daya angkat. Dan bentuk badan kapal terbang tu mestilah bentuk streamline to reduce air, air pressure ataupun air resistance. Itu ha, cerita dia. Okay. Ini application dia. Ha, ini application dah macam makin laju sikit ni. Ini application dia. Contoh Bunsen bener, Ha, Bunsen burner. Ini Bunsen burner. Bunsen burner. Ha, pernah nampak lah benda ni kan. Kat kat mantap ni biasa dekat apa makmal kimia ni. Ceritanya, to produce complete combustion, gas must mix with enough air. Ni gas, dalam ni gas. Dalam ni gas. Gas sahaja tak boleh mengalir, tak boleh menghasilkan api tu. Gas kalau awak gas macam tu je, dia bau gas je lah. Nak bagi gas tu terbakar, kita letak mancis kat sini. Yang pertama, lepas tu dia terbakar. Nak bagi apa complete combustion, kita kena letak udara. Itu fungsi hole ni. So, apa fungsi hole tu? Kita nak masuk ke udara. Macam mana masuk udara? Tiup ah. Ha? Eh, mana tiup? Tak ada tiup dia dalam tu. Jangan kalau cikgu kimia awak nampak awak tiup tu kena marah tu. So, ceritanya adalah to produce complete combustion, kita nak macam mana udara, udara boleh masuk dalam hole tu? Ha, ni cerita dia gas travel from the hose to the barrel, ni barrel namanya, of the Bunsen burner at high speed. Maksudnya udara ni, gas ni bergerak pada kelajuan tinggi dekat hole ni. Kelajuan tinggi ni. Kelajuan tinggi. Halaju tinggi. Bila kata halaju tinggi, based on Bernoulli's principle, dia kata apa? The higher the speed of fluid, lagi laju dia bergerak ni, laju fluid dia bergerak, the lower the pressure exerted by the fluid. Maksudnya, pressure keluar lebih rendah daripada pressure untuk masuk ke dalam ni. Itu ha, tu Bernoulli's kata. So cerita pindiknya, high, high gas speed inside the hole produces low pressure inside the hole. Sebab gas tu bergerak dengan laju dekat bahagian hole ni, pressure dekat dalam lebih kecil dari pressure dekat luar. Ingat bukan pressure yang tolak, yang tolak tu adalah force. So, mana dah tadi? Eh, okay ni, pressure inside the hole lagi kecil daripada pressure, atmospheric pressure dekat luar ni ada atmospheric pressure tolak. Itu saya cerita daripada tadi tu lah, ulang-ulang sama kan. Eh. So apa jadi? Force to push the air inside the hole is larger than force to push gas out of the hole. Maksudnya bila buka macam ni, ha, takkan mungkin ada yang tertanya-tanya lah. Bila buka hole ni, tak ada pula gas tu terkeluar macam tu. Kenapa gas tak terkeluar? Sebab gas tu bergerak pada halaju tinggi, pressure dia rendah. Pressure rendah, pressure daripada luar lagi tinggi dari pressure ke dalam. So force daripada atmospheric pressure lagi besar. So apa jadi? Udara tu akan tertolak ke dalam instead of kalau Uh, gas kat dalam tu akan tertolak keluar contoh eh, macam contoh tipikal lah kalau tak ada tipikal sangat, kalau cerita Hollywood tu kalau katakanlah kapal terbang anggap cantik ha, kapal terbang anggap cantik, cerita-cerita macam cerita James Bond ke apa, katakanlah kalau kapal terbang tu pecah katakan, kapal terbang tu pecah, ngek, crack ada lubang lah katakan, kapal terbang tu pecah ha, kapal terbang tu pecah eh, besar ni nah. eh, hilang sekejap, sekejap, sorry haa ni, kapal terbang tu pecah bila kapal terbang tu kata ada ada teroris lah, boom kapal terbang tu, kapal terbang tu berlubang. Apa yang jadi? Adakah orang kat dalam tu tertolak masuk dalam kapal terbang atau orang kat dalam tu tertolak keluar daripada kapal terbang? Kalau awak tengok cerita Iron Man lah contohnya. Ha? Iron Man yang ramai tu. Iron Man nampak saya tak ingat dah yang ramai tu. Kapal terbang tu meletup, orang-orang dekat dalam kapal terbang tu akan tertarik keluar. Kenapa tertarik keluar? Sebab kapal terbang tu bergerak pada hal laju tinggi. Bila bergerak pada hal laju tinggi, apa jadi? Pressure kat luar ni lagi rendah dari pressure kat dalam. Apa kesan dia? Kesannya orang kat dalam akan tertolak daripada kapal terbang tu tadi sebab pressure dalam lagi besar daripada pressure kat luar. Ha, itu cerita pendeknya lah. Okay, ha, ini cerita pasal Bernoulli's principle. Nah, ha, Bernoulli's principle, ha, sorry, ha, Bernoulli's principle. Ini adalah kita punya application of Bernoulli's principle. Sebab masa pun dah pukul 9.40 hari ni, kita nak cerita sedap kan ni, nak cerita pasal spoiler ni. Apa Pak hanya pasal pakai spoiler ni, adakah spoiler akan menyebabkan kereta tu makin laju contohnya. Adakah benda tu? Tapi kita akan tengok, uh, awak boleh baca nanti insyaAllah ada soalan nanti kita akan, kita akan, kita akan tengok kalau ada soalan berkaitan spoiler tu. Ha, ni antara contoh-contoh bernulis prinsipal lah. Ha, ni, bernulis prinsipal. Okay, so kita dah selesai cerita tentang bernulis prinsipal. Nah sekarang kita nak buat latihan pula. So saya rasa kita ada kena take tu lah, take 2 minit je. Saya nak minum air, tak tahan ni. <laughs> nak minum air je eh, 2 minit Sekejap. Nah, yang lain pun boleh lah 2 minit tu nak minum air.